Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua Okay, jadi sebelum kita mulakan kelas pada malam ni Saya nak tanya dulu suara saya jelas ataupun tak Cuba bagi tahu sikit Okay, jelas eh Okay, jadi Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua Jadi bertemu lagi kita dalam kelas yang kami adakan setiap minggu Okey, jadi seperti biasalah. Okey, sebelum kita mulakan kelas kepada yang beragama Islam, kita mulakan dengan bacaan Al-Fatihah. Al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. Okey, jadi pada malam ini saya nak um, sambung semula topik yang kita dah um, berhenti dua minggu lepas betul. Okay. Jadi saya nak sambung semula sepatutnya pada malam ini kita akan sambung uh, satu topik iaitu topik okay, sebelum tu saya nak ulang balik kepada anda semua sebelum ni. Okay, jadi sebelum ni kita dah belajar tentang SNR, kita dah belajar tentang trendline, uh, kita dah belajar tentang kita dah belajar SNR, SNR breakout, trendline dan trendline breakout betul. Uh, kemudian kita masih belum masuk lagi beberapa topik lagi sebenarnya. Okay, kita belum, masih belum masuk beberapa topik lagi. Okay, jadi antaranya topik engulfing um, dan SND, candlestick pattern, chart pattern dan sebagainya. Okay, jadi mungkin pada malam ini saya nak terangkan kepada anda semua satu topik, uh, iaitu SND. Saya nak terangkan secara basic saja dahulu. Kemudian kita akan saya akan buat ber, beberapa analisa untuk anda semua untuk minggu depan. Okay? Jadi uh, untuk first ni kita masuk dulu topik S&D secara uh, bukan secara mendalam lah. Saya masuk dia punya basic benda yang uh, anda kena tahu. Saya dah pernah bagi tahu anda semua hari tu tentang beberapa perkara yang anda kena tahu tentang supply and demand ini. Okey. Jadi malam ini kita akan belajar tentang S&D ataupun supply and demand. Okey. Jadi sebagai seorang trader, kefahaman S&D ni memang anda kena tahu lah. Okey, memang anda kena tahu kerana S&D ni kita akan guna. Okay, kita akan guna, kita akan gabungkan dengan uh, sub, dengan SNR, dengan trendline, dengan macam-macam benda. Kita akan gunakan benda ni. Okay, jadi anda memang kena tahulah SND ni. Okay. Jadi sebenarnya SND ni, uh, ilmu ini, ilmu ni, ilmu SND ni memang sangat-sangat luas lah. Okay, jadi saya just nak terangkan secara mudah ni dahulu. Okay, secara mudah saja dulu kerana panjang. Okey, topik SND ni memang sangat-sangat panjang. Okay, jadi benda SND ni anda kena tahu tiga. Okay, tiga perkara asas yang anda kena tahu di dalam SND. Okey, tiga okey. Kepada yang baru tahu ni saya nak anda semua tulis. Okey, sambil tulis. Okey, ada tiga benda iaitu yang pertama anda kena tahu tentang rally. Okey, ini dia punya dia punya bahasa-bahasa um, dia lah. Okey, anda kena, kena tahu tentang rally. Lepas so, tu yang kedua anda kena tahu tentang base dan yang ketiga anda kena tahu tentang drop. Okey, jadi tiga ini adalah perkara asas di dalam SND. Okey, rally, base dan juga drop. Okey jadi drop tu mestilah anda tahu okey drop ni maksudnya harga turun ke bawah okey harga turun okey kalau rally ini bermaksud price naik ke atas ataupun harga naik okey ataupun harga naik dan juga base ini boleh kita katakan jika dia dalam bahasa SNR kita boleh panggil dia sebagai sideways okey sebagai sideways okey jadi anda tahu dah rally base dan juga drop okey jadi ketiga-tiga ini memang um kita sebenarnya mencari SND ini di kawasan-kawasan SNR. Okey, jadi sebab itulah anda kena gabungkan juga dengan kefahaman SNR anda lah. Okey. Jadi uh, seperti seperti yang anda tahu, okey di dalam trading ini kita mesti nak uh, jual di harga yang tinggi. Okey, dan kita nak beli di harga yang rendah. Okey, jadi perkara ini dia berkait rapatlah dengan supply and demand iaitu permintaan dan penawaran dia memang sangat-sangat berkait rapat. Okey. Jadi a uh, SND ini kita boleh detect di dalam chat sebenarnya. Okay, dia ada pattern-pattern yang terbentuk di dalam chat. Okay. Jadi yang pertama, kita dia ada empat jenis. Okay. Dia ada empat jenis pattern yang anda kena tahu di dalam SND ini. Okay, iaitu yang pertama adalah RBR. Okay, yang kedua adalah uh, RBD. Yang ketiga adalah DBD. Dan yang keempat adalah DBR. Okay, jadi ada empat perkara ini anda perlu tahu. Okay, di dalam SND empat perkara ini sangat sangat penting. Jadi anda kena tahu. Itu yang pertama RBR. Apa maksud RBR? Rally Base Rally. Dan yang kedua adalah RBD. Rally Base Drop. Dan yang ketiga adalah uh, Drop Base Drop. Dan yang keempat adalah Drop Base Rally. Jadi empat perkara ini adalah perkara yang paling asas yang anda perlu tahu di dalam topik SND ini. Okay, jadi Rally Base Rally kita uh, pergi yang first dulu. okay rally base rally macam mana bentuk rally base rally? okay bentuk rally base rally di dalam pergerakan harga, okay pergerakan harga eh, bukan di dalam bentuk candlestick pattern. Kerana dia ada dua. okay dia ada dua jenis iaitu dalam pergerakan harga dan juga dalam bentuk candlestick. okay jadi bila saya dah masuk sampai situ anda akan tahu oh, kenapa kenapa jadi macam ni, kenapa jadi macam tu. Okey, jadi kita masuk dahulu tentang rally base rally. Okey, rally base rally. Rally harga naik bermaksud price naik ke atas. Kemudian B. B untuk apa? Base. Sideway. Jadi press buat apa? Lepas press membuat kenaikan, press akan membuat sideway. Okey, lepas ni saya akan terangkan kenapa terjadinya perkara-perkara seperti ini. Dan rally lagi sekali bermaksud press membuat kenaikan lagi sekali. Okay, jadi terbentuklah rally, base rally seperti ini. Jadi apa yang anda perlu buat jika nampak pergerakan seperti ini, anda memang kena tandakan kawasan base dia ini, kawasan kawasan side, sideway ni lah kita panggil okay, kawasan base ini. Okey, jadi benda ini dia berkait rapat dengan permintaan dan penawaran, okey, dengan kuantiti uh, buyer dan kuantiti seller di dalam market pada ketika itu. Jadi, harga naik sebab apa? Okey, berlakunya pergerakan harga Okey, berlakunya pergerakan harga naik ke atas adalah kerana pada ketika itu, okey, pada ketika itu buyer ramai di dalam market. Okey, buyer lebih tinggi, buyer lebih tinggi daripada seller. Okey jadi bermaksud akan berlakunya pergerakan naik ke atas, okey. Okey harga akan naiklah kalau kalau situasi macam ni terjadi. Okey buyer lebih tinggi daripada seller bermaksud pada ketika itu harga akan naik. Okey jadi harga akan naik. Jadi sebab itulah berlakunya pergerakan rally ini. Okey dari bawah ni, okey dari bawah ni anda kena tahu okey um, anda kena tahu tentang buyer seller ini kerana dia akan uh, kerana dalam topik candlestick pattern nanti kita akan masuk lagi sekali tentang perkara ini. Okey kerana dalam candlestick pattern nanti dia agak berkait rapat juga okey tentang um, um, buyer dan seller ini sebenarnya. Okey tentang SND inilah okey. Okey jadi pertama sekali ni sekarang ni kita ber, kita lihat pattern rally base rally betul. Okay, jadi rally base rally ni, yang rally ni price naik ke atas adalah kerana pada ketika itu kuantiti buyer lebih tinggi daripada kuantiti seller. Okay? Jadi pada ketika itu buyer ni, buyer yang ramai-ramai buyer investor-investor besar ni okay, dia masuk untuk buy, okay, jadi harga akan naik ke atas. Okay? Pada ketika itu seller akan kuantitinya rendah lah. Okay? Seller dah tak hold market pada ketika itu. Jadi sebab itulah uh, price naik ke atas. Dan kenapa pula berlakunya Uh, base ini Kenapa berlakunya sideway ini Price ibarat macam berhenti seketika di sini Dan kemudian menyambung semula kenaikan dia Kenapa berlakunya base ini Okey, jadi sebenarnya kalau kita cerita dengan lebih mendalam Di dalam base inilah terdapat satu benda yang anda perlu tahu Iaitu um, decision point Okey, decision point Kerana di dalam base ini terdapat decision point Okey, kerana uh, di dalam base inilah pada ketika itu Um, buyer dan seller Okey pada ketika itu sedang um, Okey sorry pada ketika itu dia orang akan sama ada price akan turun ke okay, sama ada seller akan masuk semula ataupun buyer akan tambah lagi di dalam market pada ketika itu. Jadi sebab itulah terjadinya um, base ini. Okey di dalam base inilah yang anda perlu tahu kerana kita akan entry dekat kawasan base. Okey. Jadi di dalam base ada lagi satu zone yang kecil kerana kalau anda lihat macam ni ni kan sideways. Takkan anda nak entry Okay, lepas masuk sini, anda entry kat sini, lepas tu SL kat bawah ni. Okay, confirm-confirm lah pada ketika itu SL mungkin 60 pip, 70 pip, betul? Sebab kita tandakan zone sideway, kita tandakan zone base yang besar. Kalau di time frame H4, lagilah besar, betul? Jadi di dalam base itu sebenarnya ada ada terdapatnya decision point. Okay, ada decision point kerana decision point itu, decision point. Okay, apa maksud decision decision point tu? Okay, kita dah tandakan base kita seperti ini, betul? Jadi, apa okey dia punya keyword dia adalah apa yang menyebabkan price naik ke atas okey itu adalah keyword dia sebab okey penyebab price naik ke atas dia akan ada di area-area okey dia akan ada di area-area sini okey kalau anda lihat di sini adalah resistance betul R1 R2 R3 pop R4 breakout jadi anda kena cari apa yang menyebabkan price itu breakout mungkin terdapatnya bullish engulfing Okay, jadi kita kena tanda bullish engulfing itu. Okay, jadi itu adalah decision point yang mana price nak price nak uh, menyambung kenaikan dia daripada dia membuat penurunan. Okay, okay, jadi itulah. Okay, itu sebenarnya sikit baru. Okay, dia punya penerangan dia sebenarnya dia ada lebih mendalam. Tapi saya takut pening pula. Okay, jadi saya just terangkan macam tu. Okay, jadi kita dah settle tentang rally base rally. Kemudian rally base drop. Okay, rally base drop. Okay, jadi macam mana bentuk rally base drop ni? Okay, rally, press naik ke atas. Okay, press naik. Kemudian dia membuat, dia membuat base ataupun dia membuat sideway. Okey, jadi dia turun, naik. Okay, pada ketika ini masih tak ada decision. Jadi se, sebaiknya lah, okay, sebaiknya jika price sedang membuat sideway ataupun price sedang membuat base ini sebaik-baiknya kita jangan entry lagi tetapi kepada orang yang suka scalping dia suka buy dia suka sell dia suka buy dia suka sell dia akan sukalah bila berlakunya sideway ini kerana price membuat kenaikan dan penurunan di dalam jarak yang dekat betul itu adalah maksud sideway kan okay, jadi dia orang akan mengambil peluang untuk buy sell buy sell okey jadi tak ada masalah lah kalau anda jenis macam tu jenis scalper boleh okey jadi price naik turun naik turun Naik. Turun. Naik. Lepas tu, Pais membuat penurunan macam ni. Jadi, ini adalah pattern rally. Okay. Saya tulis. Di sini rally. Di sini base. Dan di sini drop. Okay. Jadi, dia punya um, sama saja cara nak tanda dia. Kita akan tandakan zone base ini. Okay. Zone base ini. Jadi di dalam zone base inilah yang nanti kita akan belajar dengan lebih mendalam Bagaimana kita nak cari decision point dia Bagaimana kita nak cari point-point yang boleh dapat sharp entry Kerana zone ini, zone ini adalah zone yang besar Jadi takkan kita nak entry bila dia masuk dia kita terus entry Bukan macam tu, okay? kita kena tunggu confirmation Kita kena kena cari zone-zone yang boleh kita dapat sharp entry okay? Okay, Jadi ini rally base rally, rally base drop dan juga kita masuk drop base drop. Okey jadi sekarang ni mungkin anda dah mula tahu oh okey bagaimana dia punya pattern. Ingat saja rally harga naik base sideways dan juga drop turunlah. Okey. Jadi drop press membuat penurunan lepas tu sampai satu tahap tu. Okey sampai satu tahap tu press membuat sideways. Okey pada ketika itu press tak ada decision, tak ada decision lagi sama ada press nak naik atas ataupun press nak sambung penurunan dia. Okey. Okey press membuat uh, sideways macam ni. Kemudian pump dia buat decision untuk turun ke bawah. Okey. Jadi sebab itulah kita perlu tandakan zone base ini. Okey. Jadi ini adalah pattern untuk drop base drop. Okey. Ini adalah pattern drop base drop. Okey. Jadi kemudian apa lagi? Drop base rally. Okey. Drop base rally mesti anda dah tahulah pas membuat penurunan kemudian dia membuat base di sini di bawah ni. Okay, dia sama saja dengan kita punya konsep SNR kita. R1, R2, R3. Ingat lagi apa yang saya, saya pernah ajar anda semua dulu. R1, R2, R3. Masuk saja R4 ataupun S4. Jangan entry lagi kerana apa? Kerana berkemungkinan besar sesebuah support ataupun sesebuah resistance itu telah pun lemah. Saya dah ajar anda semua dekat kelas yang pertama dulu lagi. Betul? Okay? Jadi dia sebenarnya sama saja. Dia berkait rapat dengan benda-benda ni. Okay? Jadi anda kena tahu, anda kena gabungkan semua yang kita dah belajar tu. Okey. Jadi sekarang ni rally base maaf, drop base rally. Okey. Okey, drop base rally. Okey, jadi kita dah belajar empat pattern uh, SND. Okey, empat pattern pergerakan harga untuk SND. Okey, iaitu yang pertama rally base rally, yang kedua rally base drop, yang ketiga drop base drop dan yang keempat drop base rally. Okay. Jadi jangan risau bila anda tahu saja maksud rally, anda tahu maksud base, anda tahu maksud drop Anda dah boleh nampaklah pergerakan harga tu, anda dah nampaklah dia punya pattern-pattern Okay, cumanya di dalam candlestick pattern Okay, sekarang ni saya lukis dalam line chart betul Dia naik, dia buat sideways, dia naik macam ni kan Okay, macam mana pula kalau kita nak kenal pasti Kena kenal pasti SND ini di dalam di dalam candlestick pattern Okay, macam mana kita nak kenal, kenal pasti Okay, dalam candlestick Okay, jadi sebelum kita masuk ke dalam chart lepas ni jadi okay, sebelum saya nak tunjuk anda semua dalam chat lepas ni, saya kena ajar anda dahulu tentang bentuk SND okey uh, di dalam candlestick pattern. Okey, kerana takkanlah kita nak uh, nak cari nak tanda guna yang macam ni betul. Okey, agak susahlah kalau nak macam ni. Okey, jadi kita kena tanda menggunakan candlestick pattern. Okey, kita akan tanda menggunakan candlestick pattern seperti contoh uh, okey saya cari kepada anda semua. Macam ni. Okay, jadi ini adalah rally base drop. Rally, rally base drop. Okay, tapi jangan risau. Saya ajar apa ni. Okay. Okay, yang pertama kita pergi kepada rally base rally. Okay, macam mana bentuk rally base rally? Mungkin ada di kalangan anda semua yang dah belajar tentang SND ini. Okay, mungkin ada yang belum belajar. Okay, jadi mungkin ramai yang dah tahu tentang um, basic SND ini. Okay, tapi saya saya tahu ada yang lagi yang tak tahu. Okay, jadi saya kena masuk juga tentang topik ini. Okay, jadi rally based rally. Sekarang ni kita masuk tentang topik rally based rally, okey. Okey, jadi dia kena ada tiga kena stick pattern lah. Eh maaf, sorry. Dia kena ada tiga kena stick lah. Okey. Jadi yang pertama hijau. Yang ketiga hijau. Okey, yang kedua ni merah. Okey, jadi okey. Lepas ni mesti ada yang tanya. Okey, kalau kena stick yang kedua tu warna hijau juga boleh ke tak? Okey, boleh. Okey. Kinestik yang kedua ni walaupun dia warna hijau juga boleh kerana Okay. Sekejap eh. Saya beritahu anda semua. Okay. Kalau katakan kinestik yang kedua ni dia berwarna hijau juga pun boleh. Tapi yang penting dia dia punya kinestik tu kecil. Okay. Lebih kecil daripada kinestik yang pertama dan juga yang ketiga ni. Okay. Dia besar-besar macam ni juga. Okay. Dia kalau dalam kinestik pattern kita gelar dia sebagai doji lah. Okay. Mungkin anda semua dah tahu betul pasal doji. Okay, jadi, kalau dalam candlestick pattern, kita panggil yang tengah-tengah ni adalah doji. Okay, jadi, ini adalah pattern untuk rally, base, rally. Okay, jadi, macam yang kita tengok tadi. Bila rally, base, rally, kita tanda apa? Kita tanda base betul? Jadi, penandaan base inilah yang anda kena fokus sikit. Okay? Okay, jadi, macam mana cara nak tanda untuk base ni? Cara nak tanda base. Cara nak tanda zone lah. Okay, jadi, caranya adalah anda tanda daripada um, open. Okay, daripada open. Anda kena tahu ya, eh? OHLC. Open, high, low, close. Anda kena tahu benda tu. Okay, jadi cara untuk anda tanda rally base rally ini adalah anda tanda daripada open candlestick warna merah ini, candlestick nombor 2 ini, anda tanda, anda tarik. Okay, sorry, warna hitam pula. Okay, ambil daripada atas ni, anda tarik sampai shadow yang terendah di antara candlestick ini, candlestick nombor 2 dan candlestick nombor 3 ni, anda ambil shadow yang terendah. Okey, jadi macam ni lah shadow yang terendah. Yang inilah betul. Jadi akan terbentuknya zon seperti ini. Okey, akan terbentuknya zon seperti ini. Okey. Jadi mungkin ini di time frame H4 dan sebagainya. Okey, jadi terbentuknya zon seperti ini. Jadi uh, bila kita nak entry adalah kita just tunggu price datang ke dalam zon ini balik dan kemudian kita akan entry di dalam di dalam zon inilah di dalam zon ini uh, yang penting confirmation okey apa-apa zon sekalipun zon SNR ke zon SND ke zon apa-apa sekalipun tetapi entry kita mestilah ada confirmation okey ada confirmation okey kerana ada je but, the, uh, press membuat macam ni rally basically kita tandakan zon kita entry buy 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 layer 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 kau lay, kau sini Uh, memang lot tu memang lot untuk MC lah Okay, lot untuk MC Tiba-tiba price buat Mark price buat macam ni Price naik balik Mark price diundang Okay, ada je pergerakan harga macam tu Sebab apa? Sebabnya dekat sini tak ada confirmation Okay, tak ada confirmation Okay, jadi sebab itulah pentingnya confirmation Dalam trading kita Okay Sekejap saya nak tengok ada soalan ke tak Okey, tak ada. Okey. Jadi saya sambung semula tentang apa yang kedua. Drop drop base drop. Okey, drop base drop. Macam mana pula bentuk drop base drop ini? Okey, jadi kejap saya nak potong ni panjang sangat zone ni. Okey. Drop base drop. Dia ada tiga candlestick juga. Okey, anda kena ingatlah dia kena dia ada tiga candlestick juga iaitu yang pertama candlestick bearish. Okey, yang kedua bullish dan yang ketiga bearish semula okey jadi merah merah hijau okey lepas tu saya nak lukis dia punya shadow dia okey jadi macam mana kita nak tanda macam mana kita nak tanda uh, base nak tanda zone untuk drop base drop ini Okay, jadi saya nak labelkan dahulu ini adalah drop ini adalah base dan ini adalah drop. Okey jadi cara nak tanda dia adalah anda tanda daripada open okey daripada open candlestick nombor 2 ini open candlestick nombor 2 ini sehingga shadow yang sehingga shadow yang tertinggi okey sehingga shadow yang tertinggi buat candlestick nombor 2 dan ketiga. Okey jadi bagi contoh pada kali ini candlestick shadow yang tertinggi adalah di candlestick nombor 2 betul? Okay, jadi anda tanda macam ni. Okay, jadi terbentuklah zon untuk entry seperti ini. Okay, kita tandakan dia punya base dia. Okay. Okay, jadi kawasan-kawasan kawasan-kawasan um, SND yang kita sedang belajar ini drop base drop, rally base rally. Memang ada banyak. Okay, memang ada banyak. Kalau anda buka chat sekarang, okay, kalau anda buka chat sekarang kita lihat, okay, ada banyak tu. Ini adalah drop base drop. Okay, ada banyak. Okay, jadi bukan semua tempat okey anda kena ingat lagi bukan semua tempat SND ke SNR ke yang kita boleh entry okey itu saya tak masuk lagi tentang topik engulfing ha saya tak masuk lagi tentang topik engulfing jadi anda kena ingat satu saja bukan semua tempat yang kita boleh untuk entry okey dia ada certain-certain tempat saja yang kita boleh untuk entry okey okey jadi antara salah satu tempatnya adalah di kawasan SNR lah SND di kawasan uh, SNR lah okey Okey jadi rally base rally. drop base drop. Kemudian apa lagi? Ada lagi ada lagi dua betul. Yaitu Okey, rally base drop. Okey, kena ada tiga tiga kind of stick pattern juga. Okey, satu, dua, tiga. Okey, rally. Lepas tu Lepas tu base Lepas tu drop Okay jadi yang base ini Okay anda kena ingat satu eh Untuk kena stick base itu tidak kisah Dia berwarna hijau ataupun Sama ada dia bullish ataupun bearish Tak kisah okay Yang penting dia punya Candlestick itu lebih kecil daripada Candlestick nombor satu dan juga candlestick nombor dua Okay anda kena tahu tu saja. Okay Yang penting dia lebih kecil Okay jap okay, rally base drop. Okay, kena stick warna merah. Okay, jadi ini adalah rally base drop. Jadi macam mana cara nak tanda rally base drop ini? Sama saja. Okay, tandakan base. Okay, anda ambil zone dekat uh, MT4 anda. Tandakan daripada close. Okay, ni close eh tandakan daripada close candlestick nombor 2 ataupun yang bawah ni sehingga ke shadow yang tertinggi di candlestick yang kedua ataupun ketiga ini. Okey. Jadi bagi contoh pada kali ini ini adalah ini adalah dia punya shadow tertinggi dia. Jadi terbentuklah zone seperti ini. Okey, terbentuklah zone seperti ini. Jadi apa yang perlu anda buat adalah okey, jika anda belajar engulfing, okey, jika anda belajar engulfing, saya pernah ajar topik engulfing ni waktu kelas sebelum-sebelum uh, ni okey dah lama dah kelas tu tapi saya pernah ajar topik engulfing ada tiga jenis engulfing okey maaf ada dua jenis engulfing iaitu yang pertama adalah engulfing yang kita selalu tahu okey engulfing yang uh, biru makan merah merah makan biru okey kita dah selalu tahu tapi kinetic yang type yang kedua adalah engulfing merah-merah ataupun engulfing hijau-hijau okey jadi sebenarnya ini adalah engulfing merah-merah yang mana dia memerlukan dua kinetic pattern Okay, ingat eh apa maksud engulfing? Apa maksud engulfing? Engulfing bermaksud uh, dia um, maksudnya dia dia makan kinestik yang sebelah dia, okey. Maksudnya katakan bearish engulfing. Okey, bearish engulfing. Kinestik merah itu memakan kinestik yang hijau tu, okey. Maksudnya kinestik merah itu adalah lebih besar daripada kinestik yang hijau tu, betul? -betul? Okey, itu adalah kinestik bearish engulfing untuk type yang pertama. Tetapi untuk type yang kedua pula, dia memerlukan dua candlestick untuk mematikan candlestick yang sebelah tu candlestick hijau tu okey jadi seperti contoh inilah dia okay, ini adalah bearish engulfing type yang kedua yang mana kita memerlukan dua satu dua candlestick bearish untuk mematikan satu candlestick bullish ini okey jadi sebenarnya ini adalah konsep untuk bearish engulfing sebenarnya okey jadi dia berkait rapatlah dengan SND dan juga engulfing ni dia berkait rapat okey jadi kita tandakan zon seperti ini jadi anda tahulah zon ini adalah zon untuk kita entry. Okey. Jadi bagaimana pula kalau drop base rally. Okey, drop. Okey, drop. Lepas tu dia buat base. Okey, kemudian dia buat dia buat base, kemudian dia buat rally naik ke atas. Okey. Jadi yang pertama drop. Lepas tu base, lepas tu rally. Okey. Jadi kejap saya nak tandakan dia punya shadow dia dulu. Okay, jadi kalau macam ni apa yang perlu anda buat adalah anda tandakan zone daripada close. Okay, anda kena tahulah OHLC tu. Okay, kena tandakan zone daripada close candlestick nombor 2 ini. Okay, close candlestick nombor 2 sehingga ke shadow yang terendah. Okay, antara candlestick yang pertama, yang kedua dan juga yang ketiga ni. Okay, jadi inilah. Okay, macam ni. Okay, jadi ini pun sama konsep dia tentang engulfing yang saya dah ajar tadi. Engulfing yang type yang kedua. Jadi ini adalah engulfing bullish engulfing hijau-hijau yang mana kita memerlukan dua candlestick bullish untuk mematikan satu, satu untuk mematikan candlestick bearish di sebelahnya. Okey kita memerlukan dua. Okey. Jadi kalau engulfing yang biasa kita perlukan satu saja dia dah matikan yang sebelah betul. Tetapi yang ini kita memerlukan dua candlestick bullish untuk mematikan candlestick yang bearish. Okey. Sama juga penerangan dia macam bearish yang tadi ni, yang ni. Okey. Jadi anda kena tahulah empat pattern SND candlestick pattern ini. Okey, iaitu yang pertama adalah rally base drop. Yang kedua adalah drop base rally. Okey, yang ketiga adalah rally base rally. Dan yang keempat adalah drop base drop. Okey, jadi kepada yang sesiapa yang takut terlupa tu, baik um, lukis, skill okay, lukis siap-siap. Okey, nanti nak buat backtest senang. Okey, jadi sebelum saya masuk ke dalam chat, saya nak tanya ada soalan ke tak? Okay, ramai yang tanya tentang confirmation tu Okey. Okey, kita masuk dalam chat okey, kita nak cari SND. Okey, kita nak cari SND. Jadi satu saya nak bagi tahu, SND yang cantik okey ini adalah salah satu daripada tempat-tempat yang cantik lah. Okey, SND yang cantik adalah di kawasan SNR. Okey, di kawasan SNR, di kawasan Ingat lagi tak macam mana kita nak kenal pasti SNR? Okay, katakan kita nak kena pasti resisten. Price naik, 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 naik. Sampai satu tahap, price membuat penurunan. Ingat saja ayat tu, anda akan tahu macam nak cari SNR. Okay? Jadi macam ni. Price membuat naik, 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 naik. Sampai satu tahap di sini, price membuat penurunan. Okay, price membuat penurunan. Jadi, kat sini kita tandakan kita punya zon uh, SND kita macam ni lah. Okay? So, tu di sini. Okay, di sini dia punya zon besar, betul? Dia punya zon besar kan? Okay, jadi kita ada sebab itulah kita kena kecilkan zone Bila kita tandakan zone di H4 Kita pergi H1 kita kecilkan Bila kita tanda zone di daily Kita pergi H4 kita kecilkan okay, Jangan kita pergi tanda zone kat daily tu Zone bukan main besar macam ni Kita press masuk zone bawah ni kita entry okay, Bukan macam tu okay. Okay, Kita cari Saya nak buka pair GU Okay, ini adalah pair GU. Okay, ini adalah pair GU. Jadi kita nak cari um, SND yang berada di dalam SNR. Okey, SND yang berada di dalam SNR. Okey. Okey, jadi macam ni. Okey, saya nak ke belakang kan semula market. Okey, macam ni. Press buat apa? Press press naik, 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 naik. naik. Lepas tu sampai satu tahap. Okey, sampai satu tahap press membuat press membuat penurunan. Okey, press membuat penurunan. Okey, jadi bila press press naik, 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 naik sampai satu tahap press mode penurunan tu dekat kawasan N10 ini pasti, okay, pasti ada SND, okay, mesti ada SND, mesti ada akan adanya candlestick uh, rally base drop, okay, mesti ada, okay. Jadi bagi contoh pada kali ini rally, okay, saya zoom sikit ini adalah candlestick rally. Kemudian yang macam doji yang mempunyai shadow yang panjang ni adalah kita punya base dan yang ketiga ini engulfing. Okey, ni adalah kita punya drop Okay, jadi ini sebenarnya gabungan banyak setup sebenarnya Okay, kerana iaitu yang pertama adalah SNR Naik, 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 terus membuat penurunan And turn. jadi apa yang perlu kita buat adalah kita tandakan guna horizontal line kita ni Iaitu, dan yang kedua adalah SND Macam ni kita nak tandakan zone SND Macam yang saya dah ajar tadi Tandakan daripada open sehingga ke shadow yang tertinggi Macam ni lah, sepatutnya Okay, panjangkan zone Okay, dan yang ketiga yang ketiga sebenarnya ini adalah setup untuk engulfing. Okey setup untuk engulfing. Jadi sekarang ni kita ada tiga gabungan setup, okey tiga gabungan setup. Jadi seperti yang uh, saya pernah terangkan sebelum ni, okey untuk kita entry, kita jangan entry menggunakan satu reason saja. Maksudnya kita entry pair ni sebabkan trend line saja. Okey kita pair kita entry pair ni sebabkan SND saja. Okey jangan. Okay, kita kena gabungkan dengan uh, teknik teknik kita kena gabungkan dengan setup-setup yang kita dah belajar sebelum ni. Okey. Jadi sebenarnya ini adalah gabungan daripada SNR, SND dan juga angle fing. Okey, angle saya tak ajar anda semua lagi. Okey. Jadi mungkin angle saya akan ajar anda semua di dalam intensive workshop nanti. Okey. Okey, jadi ini adalah SNR, SND dan juga angle fing. Okey, jadi sepatutnya di zone inilah tempat untuk kita entry sell. Okey. Tapi confirmation tetap kena ada, okey. Jadi confirmation pun saya akan ajar anda semua di dalam intensive workshop nanti. Okay. Okay, saya lajukan sikit. Okay, di sini. Okay, di sini. Price ambil kita punya zone di sini. Okay, dekat sini. Kalau anda nak sell dekat sini, dia tak dapat zon uh, price tak masuk dalam zon. Okey jadi itu adalah perkara biasalah. Okey kita dah tanda zon, kita dah tanda zon cantik, cantik tapi price naik beza 1 2 pip price terus turun. Okey jadi itu adalah perkara biasa. Okey jadi untuk anda counter balik sebenarnya ada cara dia. Okey mungkin kita akan entry di sini. Kita buka time frame kecil kita akan entry selepas munculnya confirmation yang sepatutnya di sini. Okey jadi ada cara dia sebenarnya. Okey jadi di sini price naik naik naik, naik masuk dalam zon terus price turun. Jadi kita akan entry di kawasan-kawasan ini. Okay, jadi kalau nak tengok confirmation dia mungkin kita akan pergi ke time frame yang lebih kecil dan kalau saya lihat di sini ada lah confirmation dia. Okay, kalau saya lihat di sini ada confirmation dia, kita entry. Okay, kita akan entry di sini. Okay, saya cuma bagi tahu saja. Kita cuma akan entry di sini. Ni di kawasan ini. Kita entry dan kemudian kita akan TP di bawah ni. Okay, kita akan TP di bawah ni lebih kurang 70 pip. Okay, kita entry di sini. Okay, jadi kalau kita entry di sini memang kita akan dapat sharp entry lah. Okay, kita akan dapat sharp entry kerana kerana apa kita kena tunggu confirmation ni? Satu saja dia punya reason dia adalah untuk safe, untuk untuk safe. Okay, maksudnya kita entry ni dia punya risk dia agak rendah lah kerana kalau kita terus entry, press naik, kita entry betul-betul pucuk dekat atas ni. Boleh, memang senang untuk dapat pucuk. Tapi senang juga untuk kita hit SL kerana pada ketika itu, okay, okay anda kena tahu yang eh, benda ni. Kerana pada ketika itu kita memang dah tanda zone resistant betul. Kita memang dah tanda zone resistant zone SND ini. Tapi price sedang dari bawah ni, price dari bawah ni price naik. Naik, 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 naik. Jadi dekat sini, dekat sini sebenarnya tak ada confirmation lagi kalau price terus naik, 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 naik. Jadi anda dah sell, anda sell, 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 sell. Sedangkan pada ketika itu tak ada confirmation lagi untuk price turun ke bawah. Maksudnya price pada ketika itu tak ada menunjukkan tanda-tanda untuk dia turun ke bawah. Jadi kalau price tak menunjukkan tanda-tanda untuk dia menurun ke bawah, kenapa anda perlu nak entry sell? Okay, kenapa anda nak entry sell? Jadi sebab itulah kita perlu tunggu confirmation. So itulah betapa pentingnya confirmation itu. Okay, jadi untuk contoh pada kali ini ada confirmation. Jadi kita akan entry di sini dan mungkin kita akan TP di area-area sini kerana di sini saya lihat ada satu zone. Okay, jadi kita akan TP di sini. Okay, jadi memang sangat-sangat cantik untuk setup yang ini kerana dia adalah gabungan tiga benda. Okey, dia ada gabungan SNR, gabungan SND dan juga gabungan engulfing. Okey. Okey, jadi saya nak tengok ada soalan ke tak? Okey, tak ada eh. Okey. Jadi kita pergi lagi pair lain. Okey, macam ni. Okey, anda nampak tak dekat sini? Okey, di sini press membuat support. Okey, press membuat support. Press turun, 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 turun. Okey, kejap saya laju sikit. Okey, press turun, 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 turun. Lepas tu sampai satu tahap di sini. Okey, sampai satu tahap di sini press membuat kenaikan. Okey, press membuat U-turn. Okay, bila press membuat U-turn, apa yang perlu kita buat adalah yang pertama. Okay, kalau kita menggunakan SNR, kita akan tandakan horizontal line dan juga kita akan tandakan dia punya zone. Okay, katakan sekarang kita tentang kita tengah belajar tentang SND. Dia apa yang macam mana cara nak tandakan SND ni? Okay, jadi ini adalah drop base rally. Okay, drop base rally. Okay, jadi kita tandakan daripada open dengan seat nombor 2 sehingga ke shadow yang terendah. Okay, jadi macam ni lah. Okay, jadi macam ni. Okay, jadi kita akan entry bila price masuk semula di dalam zone ini. Okay, kita akan entry bila price masuk semula di dalam zone. Jadi kita tengok price masuk ke tak? Kalau price masuk ada confirmation ke tak? Okey di sini. Price dah masuk kat sini betul-betul dia sentuh kita punya line ni terus dia naik. Okay, kita tengok M15. Ada confirmation ke tak? Okey, confirmation. Okey, di sini ada confirmation. Sangat-sangat cantik. Karena muncul dia confirmation, dia turun balik untuk kita entry, pump dia terus naik. Okay, jadi simple saja. Okay, simple saja. Kalau, okay, okay, kalau kita tandakan zone di H4, maka confirmation kita adalah di H1. Kalau kita tandakan zone di Delhi, okay, maka kita punya confirmation adalah di H4. Kalau kita tandakan zone di H1, maka confirmation kita adalah di M15. Okay, jadi bila anda tandakan zone di H1, okay, anda kena tahu lah. Okay, risk and reward adalah macam ni, macam ni. Kalau anda tandakan zone di H4, risk and reward adalah macam ni macam ni kalau anda tandakan zone di daily macam ni macam lah dia punya risk and reward jadi apa maksud saya di sini adalah kalau anda tandakan di time frame kalau anda, anda analisa di time frame yang kecil okey maka ia lebih kepada scalping lah katakan anda tanda di zone anda tanda zone entry untuk time frame M15 maka anda kena tahulah anda punya TP pun adalah di area support di area resistance untuk M15 Maka anda punya target itu tak terlalu tinggi lah Anda janganlah pula entry di M15 Anda target price akan fly 100-200 pip Okay, melainkan anda entry di gold lah Okay, gold itu lain cerita lah okay. Sebab dia punya pergerakan sikit tu pun dah 100-200 pip Okay, siapa yang boleh mahirkan diri dalam pair gold ini Memang sangat-sangat senang lah untuk grow account tu Okay, senang nak grow account Tapi anda kena ingat senang juga untuk MC kalau, kalau gol ini okay, Jadi sebab saya jarang bagi single goal kepada anda semua Saya takut anda semua letak lot besar-besar Lepas tu kena SL memang habis lah okay. Okay, Jadi ini adalah uh, ini adalah setup dua, okey, tiga juga okey. ini Sebenarnya ini adalah gabungan tiga setup juga okay, Iaitu support Okay, lepas membuat penurunan, lepas tu lepas membuat kenaikan Maka apa yang perlu kita buat adalah Kita tandakan horizontal line Okay, dan setup yang kedua adalah Ini adalah setup untuk SND iaitu price buat apa? Price buat drop base rally. Okey, price buat drop base rally. Jadi apa yang perlu kita buat adalah kita tandakan zone base dia betul. Jadi dan yang ketiga ini juga adalah setup untuk engulfing. Okey, bullish engulfing type yang pertama iaitu yang mana candlestick hijau yang satu ini telah pun mematikan candlestick merah sebelumnya. Okey, jadi cantiklah Okay, jadi anda kena jangan anda entry satu reason saja, okay? Jangan anda entry satu reason saja. Okay, entry biar banyak reason. Barulah kita punya setup tu strong, okay? Jadi anda buy di sini. Jadi setup ni memang sangat-sangat cantik. Buy anda dapat. Nanti lepas ni sell pun kita dapat dekat atas ni. Yang tadi kita buat tu. Okay. Dah buy kat sini. TP kat atas. Lepas tu anda sell pula dekat sini. Price turun ke bawah. Okay. Jadi dua-dua Reason kita entry ni adalah reason yang sama Okay dekat bawah ni reason sama Dekat atas ni pun reason yang sama Jadi sangat-sangat simple Jangan susahkan Jangan uh, susahkan nak cari benda pelik-pelik Okay Jadi sebelum kita sambung dekat pair yang lain Saya nak tanya ada soalan ataupun tidak Okay ramai yang tanya tentang confirmation Jadi confirmation saya sebenarnya ada beberapa confirmation dia tu saya nak bagi tahu satu benda confirmation adalah anda cari saja engulfing di time frame kecil di dalam zone yang anda dah buat. Okay, itu adalah salah satu daripada confirmation. Kerana confirmation saya akan ajar anda semua di dalam intensive workshop nanti. Okey nanti uh, nanti jadi tak ada pula okey sebab saya ajar dekat kelas uh, um, kelas percuma ini okey. Jadi saya akan ajar anda semua lebih dalam dalam intensive workshop nanti tentang confirmation okay? Jadi dalam intensive workshop juga saya akan ajar tentang uh, satu teknik iaitu teknik engulfing Memang sangat-sangat senang okay, Kalau anda yang suka, kalau anda yang susah Maksudnya anda jarang tengok chat Memang sangat-sangat okey lah kalau nak guna teknik engulfing ini okay? Okay, Jadi kita sambung topik lain eh, Maaf, kita sambung uh, di chat yang lain Okay, pair apa? Okay, pair apa? Cuba bagi tu sikit. Pair apa yang kita nak buat uh, back test ni? Eh? Okay, goal eh. Okay, goal. Goal, EuroGBP, UJ, EA. Okay, kita buka goal dulu. Okay, goal. Okay, jadi goal Okay. Okay, di sini goal eh. Okay. Okay, jadi mana goal? Okay, di sini. Press membuat penurunan. Di sini pun ada, okay. Di sini pun ada. Di sini pun ada. Di sini pun ada. Okay, ni adalah kawasan support kita. Okay, saya mula dari sini lah. Okay, di sini. Ini sebenarnya adalah uh, kita punya support kita di okay, sini adalah kita punya support. Okay, lepas buat, bu turun, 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 turun. Lepas tu sampai satu tahap di sini, lepas membuat kenaikan. Okay, lepas buat kenaikan. Jadi seperti biasalah, anda kena tahulah ini adalah kita punya uh, support. Tandakan line seperti ini. Kemudian, dalam masa yang sama, bila ada support, pasti ada SND. Okay, maaf. Di dalam, jika ada support, pasti ada drop base rally. Jika ada resistance, pasti ada rally base drop. Anda ingat itu saja, okay? Jika ada support mesti ada drop base rally. Jika ada resistance mesti ada rally base drop. Okey jadi di sini kita punya um, kita punya rally kita punya drop base rally adalah di sini. Okey. Tengok di sini. Okey price naik di sini. Price datang balik maka di sinilah tempat untuk kita entry buy. Okey jadi kita punya TP kat mana? TP kita ambil lah di sini kerana di sini adalah kita punya resistance. Okey nampak tak? Okay, kita baris ni sampai kat sini, press reject turun bawah. Lepas tu, press datang balik dekat sini. Press datang balik di sini, press naik, press reject. Lepas tu, barulah press breakout dekat sini. Macam tu saja pergerakan dia. Okay, di sini. Kita buy dekat sini, betul? Tengok M15. Ada confirmation ke tak? Okay. Di sini kita punya zone tadi mula-mula. Press datang balik dekat sini. Okay. Tengok ada confirmation ke tak? Okay. Jadi kalau sebenarnya kalau macam ni dah bahaya okay, kalau confirmation ni kerana okay, confirmation yang pertama kita adalah di sini. Okay, di sini adalah confirmation yang pertama jadi kita akan entry lebih kurang di area-area sini. Okay. Maka bila kita entry di sini. Okay, kejap. Bila kita entry di sini maka SL kita mesti luar daripada zone. Okay, SL kita lebih kurang dalam kita ambil 35 pip. Goal lah anda tahulah goal macam mana. Okay, goal mesti SL dia kalau dapat 20 pitu memang sangat-sangat sharp lah. Okay, sangat-sangat sharp. Okay. Okay, kita punya zone tiga, SL kita 35 pip, jadi tak kena lah. Okay, jadi kita entry di sini. Kita entry di sini dan price sempat naik sampai atas ni dulu. Okay. Ni saya nak cerita benda yang sebenar eh. Okay, price naik sampai kita entry kat sini. Price naik sampai atas ni lebih kurang 40 pip. Okay, jadi mungkin pada ketika itu ada yang dah close lah. 40 pip mungkin ada yang dah close. Okay, lepas saja dia 40 pip, pump dia terus junam balik ke sini dia terus junam balik masuk dalam zon kita masuk dalam zone FND kita ni dia junam uh, sekali dengan bearish engulfing okay, jadi pada ketika ini saya dah macam kalau betul benda ni berlaku bila live market dekat sini kalau saya masih call entry saya mungkin kalau saya dah masih hold... tak akan hit BE lah okay, jadi kalau kat sini mungkin saya tak akan entry buy buat lagi sekali lagi kerana dia dah muncul uh, bearish engulfing tau kita okay, dah muncul bearish engulfing jadi dia perlu untuk mematikan bearish engulfing tu mesti kena ada satu movement bullish yang mampu mematikan bearish engulfing ini okey jadi mungkin pada ketika ini uh, saya tak akan entry buy lah walaupun price naik ke atas okey jadi kita sempat buy hanya TP 40 pip di sini saja okey mungkin ada yang dah close waktu 40 pip mungkin ada yang dah hit BE okey jadi ini adalah perkara yang sebenar jika anda betul-betul ikut confirmation okey jadi ini benda yang berlaku jadi saya tak nak kata uh, buy kat sini Pump terus naik sampai atas ni Okay, sebab dia ada ada confirmation yang lain di sini yang menyebabkan kita tak hold Okay, walaupun price naik ke atas juga Okay, jadi padamkan zone ini jadi Lepas tu muncul lagi satu Muncul lagi satu di sini Okay, di sini adalah engulfing Okay Engulfing ini adalah gabungan tiga setup yang kita belajar tadi. Okey, gabungan tiga setup yang kita belajar tadi iaitu yang pertama pas turun-turun-turun sampai setup pas membuat kenaikan. Maka di sini adalah kita punya support lah macam biasalah ini adalah kita punya support dan juga macam saya cakap tadi jika ada support pasti ada uh, drop base rally betul okey tapi kat sini kalau anda tengok oi oh, tak mana ada drop base rally ini adalah rally base rally hijau merah hijau mana drop base rally ni okey tapi kita ada engulfing okey kita ada engulfing di sini jadi kita tandakan zone engulfing macam ni juga sama juga macam zone SND okey jadi ini adalah zone untuk kita buy. Okay, zone untuk kita buy. Jadi kita lihat. price masuk balik tu ada confirmation ataupun tak. Okay, dekat sini. Okay, dekat sini tak ada confirmation eh. Kalau ada sekalipun kita dah terlepas. Dah jauh sangat. Dah jauh sangat. Ni, price datang sekali lagi di sini. Okay, di sini memang confirmation memang ada. Okay, sangat-sangat cantik confirmation dia. Uh, dia ada muncul satu confirmation iaitu doji di sini. Okay, doji di sini. Okay, kemudian kita akan entry di sini. Lepas naik sampai sini dah 70 pip. Dia mungkin anda semua dah close lah 70 pip. Okey 70 pip mungkin dah close. Okey press datang lagi sekali. Press membuat confirmation lagi sekali. Okey jadi bila press datang lagi sekali ni adalah satu yang cantik juga kerana ini adalah double bottom. Okey sebab itulah saya sebab itulah kita ada banyak topik. Okay, kita ada banyak topik. Kita ada SNR, kita ada trendline dan last sekali kita ada chart pattern. Okey jadi ini adalah salah satu daripada di bawah topik chart pattern iaitu Double bottom Okay double bottom Press naik sampai atas Kita tipi ke sini Press datang ke sini Kita buy lagi sekali Kerana apa? Kerana di sini adalah double bottom Okay double bottom Okay jadi bila kita buy kat sini Press naik sampai atas ni Lebih kurang 120 pip Okay 120 pip Tadi kita dah dapat 70 pip di sini Okay Jadi uh, ini adalah untuk goal Okay tadi ada yang tanya pasal UJ Okay pasal UJ Jadi saya nak tengok UJ Sekejap Okay, UZJPY. Okay, UZJPY ni saya dah bagi analisa kepada anda semua, betul? Okay, kita buka balik um Okay, kita buka balik uh, channel. Saya nak tunjuk kepada anda semua UZJPY sebelum press bergerak. Okay, di sini Ini adalah analisa sebelum ni. Okay, yang saya bagi kepada anda semua pada hari Ahad, tak salah saya okay ahad lepas saya dah bagi okay, jadi benda ni saya dah share kepada anda semua jadi anda nak follow ataupun tak follow tu saya tak tahulah okey jadi benda ni saya dah share kepada anda semua USDJPY. saya kata low risk by zone 108.570 108.570 sehingga 108.435 jadi ini adalah zone yang low risk jadi zone low risk ini memang sangat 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 memang kita entry memang best lah kalau di zone low risk ni kerana low risk zone ni adalah zone yang terakhir sebelum price membuat kenaikan okey zone yang terakhir okey dia ada dua zone okey kalau saya kalau anda perasan signal yang saya analisa yang saya bagi kepada anda semua saya selalu bagi dua zone iaitu yang pertama zone medium risk dan yang ketiga, yang kedua adalah zone low risk jadi zone medium risk tu seperti anda tahulah medium kita punya lot pun mestilah lot yang medium okey bila Masuk saja zone low risk, kita boleh letak lot lot yang lebih tinggi sikit okay, lot yang lebih tinggi sikit sebab zone itu adalah zone yang terakhir untuk price sentuh okay, jadi seperti inilah okay, saya bagi waktu tu price dekat sini price masuk dia nampak tak dekat sini shadow price masuk dia shadow dekat sini terus price naik sampai atas paling tinggi 160 pip okay, 160 pip paling tinggi price naik okay, jadi mungkin pada minggu depan dia akan kita tengok minggu depan dia akan buat apa kalau di sini sepatutnya ada resistant become support. Tetapi anda kena tahu. Dekat sini memang ada resistant become support. Tapi ini last candlestick. Second last candlestick ini pas buat apa? Pas membuat satu movement yang sangat-sangat bearish. Okay? Satu movement bearish yang sangat kuat. Okay, satu movement bearish yang sangat kuat di sini yang mana kita boleh katakan ini adalah bullish engulfing sebenarnya. Okay, maaf, bearish, bearish engulfing. Okay, nampak tak? Pada awalnya dia muncul dia membuat bullish engulfing tetapi tiba-tiba sebelum price close semalam dia lawan balik semula dengan bearish engulfing yang bentuk dia jarang kita lihat betul okay, jadi saya tak boleh nak kata jugalah untuk dia akan reject naik ke atas okay, mungkin dia akan turun lagi sampai area, -area ni mungkin boleh akan naik okay, kerana satu sebab saja kerana ada satu movement bearish yang kuat di sini okay, jadi ini adalah analisa untuk minggu depan okay. Jadi anda jangan pula pergi buy dekat sini. Okay. Jadi anda kena tahu tentang price action. Okay. Dia ada banyak perkara di dalam trading ini sebenarnya. Okay. Kita ada price action. Okay. Jadi ini adalah salah satu daripada price action kita. Okay. Okay. Jadi uh, saya rasa tak ada apa untuk kelas pada malam ini. Jadi saya cuma nak tanya kepada anda semua ada apa-apa soalan ke tak? Okay. Sebelum saya habiskan kelas pada malam ini. Okay. Ada apa-apa soalan ke tak? Jadi saya just nak bagi tahu kepada semua. Okay. Perkara-perkara seperti confirmation uh, lagi satu tentang topik-topik yang kita akan sambung yang saya akan sambung nanti semuanya akan diajar di dalam intensive workshop nanti. Okey semuanya akan diajar dalam intensive workshop nanti. Okey. Jadi siapa yang nak join tu terus PM je uh, kami punya admin. Kita okay, terus PM je kami punya admin kerana uh, just register saja anda kami tak ada perlu bayaran ke apa ke. Okay. Jadi uh, sebelum kita habiskan kelas pada malam ini, ada apa-apa soalan ke tak? Okay, kejap, kejap. Okay, kejap. Okay, uh, okay. saya rasa kita ada session sekejap bersama dengan Tuan Fendi. Okay, kejap eh. Saya nak tanya dia. Okay, uh, anda semua jangan left lagi. Jangan left lagi kerana... Tuan Fendi kita nak masuk kejap dalam uh, live kali ni. Okay, kejap eh. Okay, kejap. Okay, kejap eh. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey. Uh, ilmu yang Afiq share tadi eh sangat-sangat uh, bagus. Sangat-sangat bagus. Okey. SND SNR ni sangat-sangat bagus. Penting sangat-sangatlah. So rugilah siapa yang tak apa tak adam benda, -benda macam ni. Okey, saya malam ni saya apa? Saya tak nak komen apa-apa. Cuma ada soalan ke nak tanya apa-apa berkenaan apa? Trading ke? Trading lah. Ha, berkenaan lain pasal COVID tu, ha, satu hari bulan kita dah start apa? Start lockdown dah. Okey. Uh, untuk apa? Untuk Oh, bila intensif workshop, ah ha, workshop tu maybe uh, admin akan announce dalam channel nanti. Once kita apa? Uh, ah, kena tunggu admin announce nanti. Saya pun belum bincang dengan admin macam mana. Okay. Depo under account bank lain dapat depo sebab broker yang tak ada depo guna. Okey, bank deposit tu boleh guna, boleh guna local deposit ah. Eh? M pun ada local depositor. Ah ha ha. Okey, Malaysia ada broker raw spread tak? Broker raw spread Kat Malaysia ni nak dapat raw spread agak agak susah sebenarnya sebab bila broker bagi raw spread broker pun nak apa keuntungan broker daripada spread lah so bila spread tu terlalu kecil broker pun tak ada income juga sebenarnya that's why account ECN boleh guna account ECN lah so untuk account ECN tu pasal that's why account ECN tu dia ada commission lah sebab spread dah kecil So kat situ broker tak ada income melalui spread. So broker letak commission. Okay dekat AIM pun ada account ECN ya. Eh? Dekat AIM pun ada account ECN. So untuk untuk yang spread kecil. Siapa yang tanya spread kecil tadi? Mas lah. Eh? Okay mas. Boleh guna ECN account dekat AIM. Ah, ha, Okay. Macam mana cikgu lukis ND, SND pakai FIBO? Okey, FIBO ni uh, macam mana dekat level? Okey, dekat level uh, supply level demand ni sebenarnya bagi saya ini level retracement. So saya saya kena nak nak kena lukis ni. <laughs> macam mana nak kena pasti untuk rujuk enggaf mana bila nak buat entry yang tu kena tengok combination eh combination candlestick yang sebelah tu. Salam tuan, sorry soalan general broker apa yang legit kat for Malaysia trader eh. Ah yang ni buat broker ni macam ni lah saya recommend guna AIMS lah saya guna AIMS pun dah apa dah banyak tahun lah so far tak ada masalah apa tak ada masalah uh, ah, tak ada masalah apa? Tak ada masalah uh, record ke apa? Tak ada. Uh, price pun cantik. Dari segi pricing pun cantik. Tuan ada ajar cara guna MACD, RSI atau stochastic tak? Okey. Kalau nak belajar insyaAllah saya boleh ajar. Uh, saya boleh ajar cara nak guna MACD, stochastic, RSI. Cuma macam MACD ni Macam MACD ni dia apa Indikator untuk uh, volume lah Okey tuan nak minta confirmation macam UJ tadi kalau kata price RBS boleh entry sell ke untuk UJ tu kita tengok dulu. Kita tengok dulu jangan kejamah sangat market tak ada setup kita biarkan setup keluar dulu. Maaf tuan line tak berapa kuat. Hujan. Terima kasih ilmunya. Okay, terima kasih Kak Afiq tadi. Ya. Boleh live trade? Uh, tak, Tuan. InsyaAllah boleh. Uh, nanti kita ada masa. Nanti kita live trade. Uh. Tuan guna indicator ke untuk trade? Okey, ada. Macam saya, saya ada guna indicator. Uh, kalau tengok kat belakang, kat skrin saya, tu ada indicator tu. Awesome oscillator. Sekarang ni banyak broker. Yang mana satu yang bagus. Okey yang bagus ni saya tak nak komen mana-mana broker cuma saya bercerita eh better pilih broker STP. Ha apa STP tu? Straight through processing eh. Sebab saya pun dah lama sangat dalam forex ni, macam-macam broker saya guna. macam-macam so, yang saya lalui dalam apa dengan broker ni. Suara tak bunyi tuan uh, unmute, unmute. Abang kahwin nak cium dahimu sebab profit sama. Alamak eh. Janganlah. Covid-Covid. <laughs> Lepas Covid boleh cium. <laughs> guna setup dan SND boleh guna sekali trend line. Ya yeah, boleh. Ya yeah, boleh. PM admin di telegram untuk join intensive whatsapp. Ah, okay, okay, okay. Ada berapa jenis divergent? Divergent ni ada dua jenis. Okey, satu regular, regular ending trend eh. Ah uh, pattern untuk perubahan trend. Ah uh, pattern dia bukan confirmation untuk entry ya. Ah eh. uh, lagi satu continuous trend ah uh, apa? Ah uh, divergent. Untuk follow trend. Yang tu very very powerful lah. So kalau combine dengan SND saya rasa lagi mantap sebenarnya. Macam mana nak confirm entry kat zone guna time frame kecil? Time frame kecil tu sekecil mana tu? M1 ke? Tuan, tadi tuan cakap M kan? Patut tuan cakap price pun cantik. Apa maksudnya? Okay, okey, okey, okay. Dari segi pricing ni kalau saya nak bercerita panjang. Cuma cantik bagi saya secara overall. Eh. Secara overall tu Uh, apa tak ada apa dia punya execution lah execution laju macam kalau nak close all pun uh, Lajulah tak ada lah delay every every layer tu take time sampai 2 second ke tak ada ha, uh, tu maksud saya Waalaikumsalam Asraf Cikgu ajar teknik scuffing. Teknik scuffing ni saya tak ada. Saya intraday dan swing. Lah saya masih kurang cekap untuk identify boleh terangkan sebuah sedikit. Yang tu insyaAllah kita terangkan uh, next time lah yang tu. Cikgu tahu tak? Miss berikut. M, M tak ada 4 decimal ke cikgu? Habis berapa depo yang sedap untuk trade kat goal lah? Eh? Huh, Sam, goal. <laughs> Terima kasih. Okey. Uh, M tak ada empat decimal eh. Okey. Saya cerita bab broker eh. Okey saya cerita bab broker sebab 5 6, 5, 6 tahun kebelakangan ni, apa saya saya banyak uh, study bab brokerage. Saya banyak ke bidang brokerage eh. So kalau nak trade ni saya nasihatkan better guna uh, broker STP. Okey broker STP. Macam mana nak kenal broker STP ni okay, Broker STP ni uh, Apa tu Leverage dia taklah besar Leverage tak besar eh? 1,400 Itu pun dah besar sangat uh, Kalau market maker Ataupun big book broker Ada yang sampai 1, 1,000 1,000, 2,000 1,000, 3,000 Dan unlimited leverage pun ada Ha uh, ha ha orang okay, Kelate kau cikgu. Yeah, yeah, yeah. Saya, okay, Adoh, ya ya ya, saya orang Kelate. Ada yang duduk Kelate ni tak lagi mana ni? <coughs> Head and shoulder double top, double bottom valid di time frame mana? Semua time frame valid. Semua time frame valid puan. Cerita dia sekarang ni kena refer kat time frame yang lebih besar. Okey, contoh saya bagi contoh weekly strong uptrend keluar head and shoulder dekat time frame satu jam ke empat jam ke biasanya benda tu akan uh, false benda tu akan false Kelantan kat mana? Mak saya orang Kelantan. Saya kat Kota Baru. Broker nama apa cikgu? AIM. A-I-M-S. AIMS. Uh, saya pun KB. Leh ajar set up. Set up TV untuk chat. Oh, yang tu. Yang kat belakang ni. Ha, belakang ni senang ya? Dah ada PC kan. So beli satu graphic card. cuma yang graphic card yang ada empat ataupun lebih lah. Ha, depend lah berapa kita nak letak monitor tu. Nak letak enam monitor, beli graphic card yang boleh yang ada enam slot. Kelata kat mana pun boleh ngetes. Saya ada kat Kota Baru ya. Tuan pernah loss paling banyak? berapa? Banyak. Ada yang satu ibu pun ada. Aims ya. Aims ada apps ke? App maksudnya, oh untuk apps. Eh. Kan? So far kita guna web. Bila Prime masuk zone macam mana nak confirm entry yang tuan? Okay. Yang ni kena tunggu apa? Kena tunggu pattern lah. Maksudnya bila Prime masuk zone tu, tengah-tengah laju tu. Tunggulah market uh, buat confirmation untuk reverse. Saya nak depo tapi tak ada pula local depo tuan. Ya ada ada. Ada local deposit uh, local depositor untuk AIM ada ya. Nanti boleh contact contact apa? Boleh contact admin. Saya nak join broker A eh, macam mana? Nanti PM admin nanti. Uh, nanti admin akan jawab semua tu. Kalau join bawah tuan ada apa-apa manfaat ke? <laughs> manfaat dia ilmu, saya share ilmu ya. Dulu saya saya baru-baru dalam forex dulu lebih kurang saya rasa adalah dalam 4 15 tahun lepas eh. 14 tahun lepas, 15 tahun lepas. Dia fenomena dulu tak sama macam sekarang. Sekarang ni banyak kelas-kelas free. Dulu berbayar eh. Saya pergi kelas dulu Cari ilmu Berbayar sampai RM5,000 RM6,000 Satu kelas Saya pergi ha, So sekarang ni Banyak yang free ha, So kita just Support lah Boleh share Rekod session Later tuan Ya yeah, ya yeah, ada Ada rekod Kalau join bawah tuan ha, komen pasal Market debt Apa Ui market debt ni Dalam ni eh? <laughs> Market debt dalam Okey, cikgu Fendi, bekas anak murid DDK tak tak bukan saya tak pernah belajar dengan a uh, DDK. Tuan, saya kalau saya nak lepak dengan tuan boleh kopi-kopi timba pengalaman. Insya-Allah Ikar, insya-Allah boleh. Nanti boleh datang ofis saya, saya ada training center. Uh, saya ada ofislah ya, dekat Kota Baru. Cuma sekarang ni saya tak tak invite lah siapa-siapa datang musim COVID ni insyaAllah lepas covid semua dah reda nanti insyaAllah boleh boleh datang ofis saya nanti Bang kenapa ada komen kat FB forex tak bagus padahal okey je itu komen yang negatif tu abaikan je lah <coughs> mungkin dia pernah MC kot sebelum ni kalau nak withdraw 50k 50k seminggu kalau konsisten berapa broker nak bagi broker nak bagi tak cikgu broker kalau broker STP tak ada masalah Ha, broker SDP ni Dia Bila kita deposit ha, Bila kita deposit pada broker Duit yang kita deposit Dihantar ke LP So broker SDP ni Dia tak pegang kita punya duit ha, So broker SDP ni Kalau boleh Seboleh-boleh lah Kalau boleh jangan MC Sebab bila MC Siapa yang dapat duit uh, MC tu Duit kita yang deposit tu Siapa yang dapat LP yang dapat LP tu liquidity provider yang dapat So broker STP ni dia tak pegang duit lah ha, Kecuali broker market maker Ataupun Ah, ha, So bila kita deposit Dia, dia, dia simpan duit kita Dan mengharapkan kita MC lah Kalau kita buat profit Katalah contoh kita deposit $1000 Dan MC Yang $1000 tu siapa dapat untuk bibuk Broker yang dapat So kalau kita deposit $1,000 Kita profit, kita withdraw $2,000 Okay Kita bagi kat broker tadi $1,000 Kita ambil balik $2,000 Broker yang rugi Loss eh okay. So broker ni orang business eh ke broker yang nak loss <laughs> So hati-hati ah Dengan broker market maker Broker mana Mana nak broker yang STP Ha, boleh guna aims. Boleh guna aims. Cikgu selalu... Uh, okay ni, Jani Lias Bila ofis nak nak on tuan, tak sabar nak jumpa dan live trade ni. InsyaAllah bila COVID kita reda nanti, insyaAllah. Saya jemput datang beramai-ramai. Jemput datang ramai-ramai. -ramai. Sekarang nak jemput datang ramai-ramai ni bahaya. Eh? Boleh je saya jemput. Uh, tapi saya tak ada kopi. <laughs> So biasanya tengok chat guna apa ya trading view okey ke? Ya yeah, trading view okey. Okey sangat-sangat. MT4 okey, MT5 pun okey. Cikgu saya nak daftar bawah cikgu macam mana sebab dekat dengan saya dok KB juga. Nanti boleh contact admin. Ah PM admin. Cikgu selalu entry intra entry intraday ke swing. Okay, saya banyak swing ah, saya banyak swing. Ah uh, mungkin ah mungkin apa uh, uh, lockdown ni uh, lockdown ni terperap kat rumah mungkin saya akan share yang intraday kot. Okay saya saya, saya cuba yang intraday eh. Ya. tuan kalau entry selalu guna buy limit tak atau retest dulu baru entry. Biasanya kebiasaannya saya guna buy limit. Ah uh, saya guna buy limit. Share analisis gold please. Ah ha, nantilah nanti kita share analisis. Sekarang ni kita sembang ah. Ha, nak tanya soalan ke apa-apa tanya. Saya jawab secara live ah. Ha. Mana broker yang STP saya Okey, saya saya rekomenkan Ames. Okey, nak nak tahu broker tu broker ni dia sebenarnya dia ada tiga. Dia ada A book, dia ada B book dan dia dan dia ada C book. Ha. So bila kita deposit broker ni dia once kita deposit normally lah normally sebab sebelum ni saya ada broker eh. I got my own broker. So broker ni bila kita deposit biasanya dia akan letak dekat B book lah ataupun uh, dia sorry Sibuk uh, lah, awal-awal ni. Anda uh, kata kita boleh konsisten, kita punya trading then dia akan transfer kita dekat ebook. Ha, Kebiasaannya broker akan buat. Lah. Cuma ada broker yang fully STP dan ada broker yang ada A, ada B dan ada C. Cuma macam mana nak kenal yang fully STP ni? Biasa yang fully STP ni dia tak ada akaun mikro. Akaun mikro tak ada. Akaun SIN tak ada. Dia cuma ada akaun standard dan akaun ECN. Dua jenis akaun sahaja. Sebab dekat LP, dekat LP sana tak ada untuk akaun mikro, akaun sen. Lepas COVID boleh datang ofis Tuan Fendi untuk timba ilmu tak? Saya era jalan bayam. Boleh-boleh insyaAllah sila-sila Irfan sila. GMI okey ke? Okey macam ni lah. Saya tak nak uh, komen uh, bab mana-mana broker okey ataupun tak okey. Cuma uh, kena tahulah pemilihan broker tu perbezaan broker STP dan market maker Penang ada person in charge uh, so far kita tak ada kat Penang Cikgu saya nak daftar bawah cikgu macam mana sebab dekat dengan saya duk KB juga contact uh, nanti yang nak register tu semua contact admin lah nanti PM admin nanti admin guide macam mana nak register Elliot Wave atau apa tu Gatli atau apa bad, bad pattern uh, apa soalan tak, tak faham eh? Eric Klang Eric Klang ada ke cikgu so far tak ada saya pun sekarang ni saya tunggulah reda covid insyaAllah lepas ni saya travel uh, saya travel every state maybe kita boleh jumpa nanti Cikgu saya daripada Indonesia. Pakcik boleh uh, belajar di sini ya. Boleh-boleh boleh Rahmat. Boleh. Tak ada masalah. Cikgu Fendi, saya from Indonesia untuk deposit ke M agak sulit. Harus melalui Fasapay dahulu. Tidak bisa dari bank local Indonesia. Okey. Yang ni nanti PM admin. Admin akan bantu Yuri ya macam mana nak deposit lah. Ah, ya, yeah, ya. Yeah. Tadi tu anak tuan ke? Ya, yeah, ya. Yeah. Anak anak saya. Contohlah saya register under satu broker dan broker kata saya perlu trade dekat MT4. Tapi saya trade dekat Okta. Broker still dapat untung. ah eh? MT4 tu uh, platform. ah eh? platform, tempat untuk kita trading. So mana-mana broker semua akan ada MT4 dan sekarang ni pula ada MT5. Cuma saya nak share MT4 ni dia uh, dalam beberapa tahun ni MT4 ni kemungkinan lah kemungkinan akan bukan akan lah mungkin tak ada lepas ni sebab metacode pun dah push kita guna MT5 sebenarnya. So pada pendapat saya MT5 punya function ni. Function dia lagi bagus. Banyak function dekat MT5 kalau nak compare dengan MT4. Mantap cikgu saya setuju intraday. Cikgu ada broker. Ada tak broker yang pagi-pagi tak kangkang. -kang? Broker yang pagi-pagi tak kangkang. -kang. Biasa benda ni melibatkan liquidity eh. So saya nak explain pun panjang cerita ni. Sebab kangkang-kangkang kang -kang ni uh, apa widen. Ha widen kangkang pula. -kang, Lain macam eh. Ya. Cikgu ada belajar CMS ke? Ada lah juga. Kapan belajar news cikgu? Ui, news. Siapa nama sifu cikgu? Sifu saya ramai dulu. Ha, dulu kalau cerita yang 4-15 tahun lepas saya belajar banyak ah eh? ramai ha. berbayar semua bayar tak ada yang free dulu sekarang ni free okey lah dulu bayar satu kelas RM5,000, RM6,000, RM10,000 saya bayar at the end saya banyak saya banyak buat research ni ya eh? saya banyak study ni bila kita study ni ni kefahaman yang kita dapat tu terlalu bernilai ha. saya banyak buat research ni untuk swing atau intraday tu biasa refer time frame berapa untuk analisa. Biasa saya refer daily lah untuk intraday. Ha, untuk ya, Intraday untuk daily dan H4. Macam ni lah. Kalau daily tu uptrend. H4 uptrend tu pergi time frame kecil tu. Focus buy. Ha, kalau nak guna indie pun boleh. Pergi time frame kecil tu nak guna BB tunggu kat BB low nak guna apa RSI tunggu dekat level apa 30 nak guna stochastic tunggu dekat level 20 uh, nak guna indi ni jangan salah guna jangan salah guna salah cara nak guna indi contoh tunggu dekat guna RSI ke stochastic tunggu dekat level 100 untuk sell itu sangat-sangat bahaya eh. biasanya situasi ni berlaku bila market dalam keadaan uptrend di time frame yang lebih besar kita pergi time frame kecil stokastik dah apa dah berenang kat level 100 tu kita sell sangat-sangat bahaya sepatutnya kita tunggu dekat level uh, 20 untuk buy cikgu untuk deposit awal ideanya berapa cikgu okey deposit awal ideanya berapa berapa saya yang ni saya pun tak nak komen depend pada apa kemampuan masing-masing lah Cuma deposit besar ataupun kecil, money management tetap kena jaga. Forex ni bukan platform untuk cepat kaya. Siapa yang terjebak dalam arena forex ni fikir bulan depan nak jadi kaya raya. Apa, dua tiga bulan lagi nak, apa, nak jadi kaya raya. Sangat-sangat berisiko. Sangat-sangat berisiko. Apa nasihat untuk kaki MC tuan? Kata-kata semangat. nasihat saya jaga MM lah. Ah, ha, dia sebenarnya tak ada istilah full margin pun dalam forex ni. Boleh je ya? nak full margin. Create account satu account yang kecil-kecil. Ha, full margin je lah kat situ. Janganlah account yang uh, $10, $10,000. Uh, $100,000 pun full margin. Okay. Aims minimum berapa tuan? Aims minimum. Okay minimum aims ni. Uh, 20. 20 atau 30? Uh, 20 apa broker yang apa yang broker dapat kalau kita depo okey okey saya lupa nak cerita apa yang dapat kalau depo kat broker M ni eh? okey kalau deposit 200 USD eh dapat baju okey dapat baju kita ada lucky draw okey kita ada contest kita ada performance award siapa yang trading secara konsisten a kita akan up kanlah Okey, ada tak kat KB boleh menuntut direct ni? Ya, yeah, saya ada kat KB. Sekarang nak nuntut direct ni tak boleh sekarang ni. Ha, tak boleh nak nuntut direct. Bahaya sekarang ni. Covid pun makin tinggi. Hari ni 900 lebih dekat Kota Baru. Eh. Sorry, dekat Kelantan. Amnya dekat Kelantan. Nak tengok post ikat cikgu. Boleh tak? Ya, yeah, boleh-boleh. Saya masih belum stock loss lagi. Time frame mana yang sesuai untuk swing trader? untuk set up sell or buy. Oi banyak ni dah dah 43 mesej. Tak sempat nak baca satu-satu ni. <laughs> buka account kena depo dulu ke berapa? Ya kena deposit lah buka account tu. Uh, tak deposit tak boleh nak trade nanti. Apa cara saya nak PM admin? Okey. Cara nak PM admin nanti kita letak dalam channel. pandangan dan tentang book map berbala tetap untuk saya subscribe kalau saya depo 100 okay. Cikgu boleh guna Ajar guna AISA dengan stokastik tak? Boleh Boleh saya saya guide nanti Tuan Fendi sekolah Soalan sekolah pun ada ni Tak tak Saya tak sekolah dekat PC Cikgu nampak sadar kerap pergi gym dulu. Dulu memang saya pergi gym lah. Sekarang ni dah kurang. Tuan saya nak berguru kalau boleh dah dalam kelas yang betul. Hopefully bolehlah saya. Bolehlah ya. Kalau dah boleh rentas negeri ya, ya insyaAllah. InsyaAllah boleh je. Ramai je yang bertandang ke kota baru sebelum uh, covid itu. Memang sentiasa. Saya sentiasa ada tetamu sebenarnya daripada KL, Penang, JB yang daripada Brunei pun ada datang ke Kota Baru. So insya lepas-lepas lah, lepas apa PKP lepas Covid dah reda nanti. Yuri, equity 50 untuk pasang layer berapa layer? Equity 50 yang ni bab management Yuri. Nanti nak kena check risiko. Berapa persen sanggup risk setiap kali entry. Bila nak datang Penang, Penang tempat yang saya selalu pergi tu. selalu sangat saya pergi Penang. Tapi sejak COVID ni memang saya tak ke mana-mana dah. Tuan belajar trade ni berapa lama untuk mahir. Untuk mahir biar dululah saya ni. Saya ambil masa juga banyak tahun jugalah. Rasa 3-4 tahun juga saya ambil masa. M kalau deposit ada bonus ke? Ya yeah, ya yeah, ada. Buat masa sekarang ni ada. Minimum nak join berapa USD? Okey yang tu nanti contact admin. Pakai broker apa? Wazir. Pakai AIMS. Out dulu cikgu on call. Okey okey sila sila kopi. Ada ada cara tak trade tanpa stop loss? Ah, ha, yang ni complicated nak jawab ni sebenarnya. Dia loss ni wajib sebenarnya. Kecuali lah kecuali lot kita terlalu kecil. Ha, terlalu kecil. Boleh lah. Tapi saya elok-eloknya letak lah stock loss. Ha. Kita forex ni business. ah. Ha. Forex ni business. So ada risiko yang ada risiko lah. So letak lah stock loss apa nama broker tadi? Broker nama AIMS. A-I-M-S. So far saya withdraw tak ada masalah dengan AIMS. Eh? Okey ada soalan lagi ke? Okey. Tadi ada yang Trade ni kena banyak latihan ke untuk mahia betul. Betul Rizal. Kena banyak buat backtest. Haika saya suka cikgu pemurah share. Terima kasih. Untuk intraday dan swing analisa kat time frame berapa? Daily and H4 ke? Intraday dan swing. Mana tu? Mana satu tu? Intraday normally guna dekat daily dengan H4. Untuk swing boleh guna daily dan weekly. Okey, ni ada soalan. Ada soalan apa ni? Broker M ni daripada mana tuan? Ames ni daripada Singapore, broker Singapore. Tapi Ames ni dia dekat Malaysia ni tak famous sangat sebab apa? Malaysia ni famous broker-broker uh, apa? Uh, hybrid lah. Kita bukan hybrid, kita tak ada account sen dan kita tak ada account micro. Cuma dekat sebelah China, dekat sebelah sebelah China sana, Ames ni sangat-sangat famous dan sangat-sangat terkenal dekat China. Okay, bonus support floating je support. Tuan, kalau PC berapa? Berapa maksud apa tu? Berapa? Demo sama ke dengan real account, cikgu? Ya, yeah, sama. Tak ada beza pun. Price sama. Ha, kalau dekat demo, price 1.000. Dekat real pun sama. Tuan, bolehkah kita set up DH4 dan entry DH1? Ya, yeah, boleh. Oh, private coaching. Private coaching ni saya sebenarnya dah lama tak buat lah. Lama dah tak buat. Tak apa, tak apa, tak apa. Nanti join dulu kelas uh, intensif. Uh, apa? Intensif ah. Uh, nanti kita adjust lah macam mana tu. Uh, sebab uh, untuk private coaching ni Uh, apa ni lepas PKP nantilah lepas oh sorry lepas covid ah ha, lepas covid reda nanti kita bincang macam mana private coaching ni sebab saya ramai yang request sebenarnya private coaching ni okey sama-sama wazir okey ada ke yang nak depo eh 10000 dolar 20000 dolar ataupun 2000 dolar ke So bagi saya yang $1000 dollar pun amount tu dah cukup-cukup besar. So better guna broker STP lah. Contohnya macam AIM. Saya rekomenkan AIM lah. Okay. Online coaching. Okay online coaching kita akan guna untuk workshop nanti. Untuk workshop nanti kita buat online coaching cuma maksudnya kita kita buat ramai-ramai bukan uh, uh, bukan uh, personal okey uh, ada soalan lagi bila nak live trade cikgu uh, live trade nanti kita saya bincang dengan admin eh macam mana nanti uh, mungkin kita buat live trade untuk workshop nanti untuk workshop nanti siapa yang join workshop ni kita buat live trade nanti Ni dah pukul berapa sebenarnya ni? Sepuluh setengah. Okeylah. Uh, saya sebenarnya. Cikgu, adakah grup VIP untuk dapat signal? Untuk grup VIP, VIP untuk dapat signal. Okey, VIP ni sebenarnya kita lebih fokus pada knowledge. Eh. Saya sebenarnya saya tak suka provide signal ni. Saya lebih suka share. Kita share ilmu. Ha, sebab kadang-kadang nak provide signal ni Kadang-kadang kita busy apa Tak sempat Tapi bila you all ada ilmu sendiri nanti uh, Tak perlu dah signal dah boleh entry sendiri dah Malam ni ada aja teknik ke? Harap dapat guru insyaAllah wazir Malam ni tak ada Okey lah saya cuba check dulu sekejap ya. Okey ada soalan apa-apa nak tanya lagi ke? Okay. Soalan, soalan. Selalu cikgu trade pakai MT4 ataupun MT5. Okay. Saya start uh, tahun lepas eh. Ah uh, 2000 tahun 2000 sorry. Ah uh, 2000. Saya start guna MT5. So saya sekarang ni saya ada account dekat uh, MT5 ada, dekat MT4 pun ada. Haikal saya suka belajar guna ilmu sebab saya nak trade sendiri. Ya Haikal, sangat-sangat penting cik ilmu. Tuan boleh tak buat online trade setiap minggu dalam grup? Okey okey insya-Allah. Insya-Allah lepas ni kita akan untuk yang workshop nanti memang kita akan cari memang kita akan sediakan satu slot lah untuk kita online kita trade sama-sama. Ha, tapi make sure join dulu workshop nanti. Okey, perkara pertama cikgu buat bila buka chat. Ah ha, bila buka chat, buat apa eh? Bukalah untuk ni cerita dia untuk analisa. Ha, sebelum tu bacalah doa dulu. <laughs> ha, kita buat analisa, untuk analisa tu bukalah time frame besar dulu, monthly dan weekly dan ke daily, H4 dan seterusnya. Tengok time frame monthly tu. Tapi biasa monthly ni kita tengok awal bulan ya. Ha, tak akan hari-hari nak tengok monthly punya time frame kat situ ya. Tak gerak kan. Okay, weekly pun awal minggu. Yang daily tu. daily tu wajib kita tengok tiap-tiap hari. Macam mana nak join workshop tuan? Ah uh, yang tu admin uh, akan uh, announce dekat channel nanti. Workshop kena bayar tak free je. Saya sebenarnya saya sepanjang saya mengajar dulu saya aktif buat kelas ah. Ha? Off, uh, offline class Dulu saya aktif Dan saya tak pernah letak Apa-apa uh, Bayaran ah. Ha? Uh, saya tak pernah letak Bayaran Sebelum-sebelum ni lah yang ni pun saya tak letak bayaran ni eh, untuk workshop. Untuk workshop memang tak ada bayaran. Cuma wajib deposit lah. Kena ada account lah. Nanti account tak ada macam mana nak live trade tu. <laughs> Tuan bagi link. Boleh tak kawan nak join? No, Ramli. Pakai broker apa ye? Saya pakai broker AIMS ah saya pakai aim no ramli ah nanti tuan pm admin ah nanti pm admin admin akan guide macam mana nak uh, nak register nanti berapa nak depo tu tuan fendi oi cak ayam memang bawa trader cak ayam ye okey haikal berapa nak depo tu minimum 50 usd ya eh. jaba trader Cak ayam memang power. Okey, okey. Itu uh, saya punya trademark uh, eh. daripada 10 tahun lepas. Uh, saya cuma trader Cak ayam. Saya tak power pun sebenarnya. Biasa-biasa uh, je. Cikgu, untuk cari area untuk entry bagaimana nak membaca candle confirmation eh, untuk TF H4 ni maksudnya soalan ni saya tak berapa jelas. Maksudnya saya tak jelas. Haikal ingatkan 1000 USD tak ada. Uh, tak ada. Uh, saya dekat one pip eh, dekat one pip sebenarnya memang memang apa? Uh, memang sebab saya ramai ada beberapa orang lagi bila dalam satu tim macam ni saya perlu persetujuan admin lain. Okey, kalau saya secara personal lepas-lepas eh, -lepas, untuk belajar saya letak deposit minimum 1000 USD, 1000 dolar untuk belajar eh. Tapi bukan yuran eh. Hanya deposit dan saya ajarlah. Tapi bila dalam one pip eh persetujuan Persetujuan daripada admin lain Cuma 50 USD sahaja Untung tu <laughs> okay. Maximum leverage aim. Leverage aim uh, maximum akan terpampang kat situ. Satu dua ratus. Tapi yang mana register under one pip. Eh, automatically leverage satu empat ratus. Tapi kalau nak satu lima ratus tu kena request. Ha, register under link one pip nanti uh, automatic Saya minta broker je nanti automatic uh, 1,500. Apa beza account standard dengan account ECN? Okey. Muhammad Mahat. Beza dekat spread saja. Okey. Beza dekat spread biasa. Account standard ni spread dia besar dan dia tak ada apa? Dia tak ada commission. Okey. ECN account spread kecil. Kadang-kadang depend lah, depend pada broker ada sampai EU tu sampai 0.4, 0.3 pun ada Tetapi akan ada commission uh, So bila spread terlalu kecil, broker pun tak ada income So broker, broker terpaksa letak commission lah Itulah income income apa income broker Broker uh, boleh share recording hari ni tak kat Telegram nanti tuan? Uh, admin ada apa record tadi. Uh, nanti admin uh, share nanti. Okay, review satu pair untuk minggu ke depan. Kelas lepas ikat e cikgu konsumen terbukti yang baru join malam ni. Bagi faham apa yang kita ajar berapa profit minggu ni tuan? Ha. Oh. <laughs> saya ikat saya masih floating lagi. Macam mana broker ambil komisen daripada spread? Macam mana broker ambil komisen daripada spread? Okey. Ah uh, yang ni contohlah contoh ah uh, okey komisen daripada spread apa yang pasal faham eh soalan ni. Bila kita entry automatically kita negatif tu lah. Yang negatif tu broker dah ambil awal-awal lah tu. Account ECN, berapa minimum deposit? ECN ni memang tak ada bonus. Uh, Tuan Kamal Hisham lah. ECN memang tak ada apa? Tak ada bonus lah. Tuan kalau saya terima kasih cikgu insyaallah nanti saya join broker M eh, terima kasih Muhammad. Tuan saya kalau saya join adakah saya tertinggal bas sebab saya dan kawan-kawan saya betul-betul zero baru nak join sebab PKP ni tak ada kerja. Belum, belum lagi Nur Ramli. Uh, untuk ECN siapa? Tuan Kamal. Untuk ECN tu minimum Uh, deposit 5k USD dekat broker AIMS ah eh? Okay Nur Ramli tadi. Uh, okay belum tertinggal lagi sebenarnya. Sebenarnya kita sediakan workshop. Uh, that's why nanti uh, tuan tuan Nur Ramli eh, uh, boleh PM admin untuk join uh, workshop nanti. Daripada dekat sebab kat workshop tu kita start daripada apa? Daripada zero. Ah uh, daripada zero balik. Saya okey kemarisan. Okey, saya dah hit stop loss cuma saya ada buy balik kat bawah. Cuma yang tu saya tak sempat nak share. Yuri, amanya. Cikgu bolehkah terangkan sekali lagi metod kapan saat? Okey, yang ni Yuri kita akan uh, Uh, explain lagi sekali mungkin dekat next uh, next uh, next uh, apa minggu depan ah minggu depan kalau macam newbie account standard lah dulu ya yeah, ya yeah. guna uh, account standard ah uh, guna account standard dan wajib ikut money management yang betul thank you tuan Janilias Nawi, Janilias Nawi. Thank you tuan atas perkongsian pada malam ni. First time join. Salam salam kenal daripada saya Chip Air Force. Ah ini ini Ami ya, eh. Air Force eh. Tentera udara ni. Wah, dahsyat ni. Euro break kat H4, Euro USD break kat H4 tapi sudah break again. Macam nak avoid fake out. Okay. Yang tu saya. Saya. Yang saya buy lagi sekali dekat. Dekat apa. Dekat. Saya tak sempat nak share. Uh, saya masih hold. Saya belum close lagi. Sebab overall trend untuk daily. Saya Daripada monthly. Monthly, weekly, daily. Masih strong ke atas. So cuma saya. Saya cuma BE dulu. Okey, ada soalan lagi ke? Saya kalau buat indi ni, ada ah, lagi satu. Ada ke peminat a uh, indikator Bollinger Band? Ada tak? Ada peminat Bollinger Band tak? Oi, ramai ni. Saya indi pun tak mahir, tak reti pakai indi. Ada. Okey, nak tak saya share? Saya ambil masa sikit. Ah, uh, admin pun bagi ni. Admin bagi saya share sikit sekejap. Untuk Bollinger band. Cuma kena faham eh. Bollinger band ni bukan indicator. Uh, kita kena faham. Em ada copy trade ke, Cikgu? Ada. Ya, yeah, ada. <coughs> Okey. Uh, bab indi saya share cara nak guna eh. Saya share lah saya ambil. Admin eh, pun bagi saya ambil masa sikit ni. <laughs> okay, okay. Saya nak guna apa lah. Uh, sekejap saya buka nanti Saya dekat trading view sebenarnya saya tak mahir sangat ni. Okey, saya share. Eh. Okey, uh, boleh nampak cat, lah. Alah, mana chat lah. Eh? Alamak, dia chat ni. Chat pula hilang. Okay, boleh nampak chat dah? Dah keluar lah. Okay, okay. Alright, alright. Saya share. Uh, okay, uh, volunteer. Uh, kita nak uh, nak tengok pair mana? Uh, seorang. Seorang bagi cadangan pair mana nak buka. Ataupun nak buat analisa ke. Saya nak ajar cara nak guna Bollinger band. tu GU. GU. Alamak ah. Kita ambil GU lah dulu. Banyaknya. Gold. Okey, GBP USD ya. Ah. Eh. Okey, GBP USD. Okey, GBP USD. Okey. Kalau kita tengok trend, okey trend pula indikator kita klik button indikator, okey. So Bollinger Band tu dia duduk dalam kategori mana? Trend. Okey. So ni indikator untuk analisa trend. Boleh guna untuk tengok trend, boleh guna moving average, Bollinger Band, ADX, envelope, Ichimoku, parabolic ataupun uh, standard deviation ah. Uh. So jangan salah guna indikator. Okey, hari ini saya tunjuk salah satulah. Saya ambil masa sikit saya tunjuk salah satu. Okey. Contoh Bollinger band. Cara nak guna Bollinger band ah. Okey, Bollinger band ni setting standard standard ni setting. Okey, period 20 deviation 2. Okey. Sama satu tukar color ya. Okey. Uh, sebelum tu saya okey. Bollinger band ni untuk kita analisa trend. Nak tahu trend. Sama ada trend sekarang ni uh, downtrend ataupun down, apa uptrend. So macam mana cara nak guna dia? Okey. Kita ada kita ada BB top Bollinger band ni. Top Bollinger band low dan ini mid BB. Uh, saya pening pakai Bollinger band. Okey. Saya explain. Nanti tak pening lah <laughs> ni. Okey. Ini mid BB ataupun Bollinger Band lah, yang tengah-tengah ni. So yang tengah-tengah ni adalah uh, kita guna untuk trend. So kalau price ke atas mid BB ni, market dalam keadaan uptrend. Ke bawah downtrend. So dia macam pivot dah. Okay, mid BB ni umpama pivot. So kalau kita nak tengok uh, Secara okay, Contoh kita buka kat daily eh. Ni untuk GU Siapa yang tanya minta Buka GU GU daily ni dia masih uptrend Kenapa uptrend Harga masih atas Mid BB Okay, okay Harga masih atas mid BB uh, So mereka mana nak buy nanti <laughs> Okay Kita tengok weekly weekly uptrend monthly pun uptrend so untuk GU ni focus buy saja daripada daily daripada weekly daripada monthly ni semua uptrend akan ada position untuk swing buy nanti tunggu market uh, retrace je. that's why EU, EU dan macam GU pun saya buy saya fokus pada buy EU situasi dia dengan GU sama daripada monthly uptrend weekly uptrend daily uptrend so sekarang ni okey uh, minggu lepas saya ada share bila pergerakan market akan betul-betul laju dia contoh dia start jalan dia tak dia tak patah balik dia tak pusing dah okey bila semua time frame ni dia punya trend sehala ha, sehala Okey mungkin, mungkin akan ada apa, uh, mungkin dia akan stop dekat-dekat apa, dekat resistance ataupun akan stop dekat level uh, supply, tetapi akan cuba menembusi semua tu. Uh, cuma akan ada rejection lah dekat apa, dekat uh, resistance atau uh, dan apa, dekat uh, supply. Cuma price akan cuba menembusi daripada monthly, weekly, daily seller eh. H4. H4 pun uptrend buat masa sekarang. Walaupun uh, dia dalam keadaan sideway ni sebenarnya. Cuma saya cakap dalam uh, waktu sekarang ni. Waktu market close. Dia dah break atas. break atas. Cuma overall dia masih sideway. Okey, overall masih sideway. Okey. Tu kegunaan uh, Bollinger Band lah. Ha, Tunduk anak nak analisa apa analisa guna Bollinger Band ni sangat-sangat simple. Salah satu indikator yang saya guna ni, saya suka Bollinger Band. Okey, lagi satu. Saya ini bukan tempat untuk entry ya, eh. bukan tempat untuk entry tapi kita boleh guna alert. Jangan guna BB ni untuk entry. Ha, sebab BB ni kalau kita tengok kat sini pun indikator untuk trend. So kita guna dia sebagai trend saja. Tetapi dia ada dia boleh dia ada level, area bukan level. Dia ada area untuk entry. Ha, dia ada area untuk entry. Okey, saya cerita eh. Ha. Okey, contoh kita buka, kita start dekat daily. Saya marking satu-satu ah. -satu, ha. Okey ini saya marking first ini adalah B below H4 ini B below H4 uh, banyak H4 ni kat sini ni Okey, ini B below H1. Okey, ini B below H4. H4 ini B below H1. Ini B below H4. Ini B below H4. Ini B below H1. Okey, mana lagi? H4. H4. H1. B below H4. Bebelow H1. Uh, Bebelow 15 minit. Okey. Nak set up entry buy ataupun sell boleh tak guna Indie Boilinger Band? Okey. Kita nak apa untuk... Untuk buy and sell guna Bollinger Band boleh. Cuma Bollinger Band ni dia, dia tak ada apa. Dia indikator untuk trend. Dia tak ada sharp entry. So nak entry nanti boleh combine dengan stochastic ataupun uh, RSI. Uh, itu indikator yang ada overbought dan oversold. Okay. Yang ni. Yang saya marking ni. Okay. Kita masukkan Bollinger Band. Lah. Kita masukkan Bollinger Band. Okey. Ni yang saya marking. Kita ambil yang kat sampai sini dulu eh contoh ah. Eh. Okey. Ini time frame daily. Yang saya marking ni H4. Ini H1. Ni H4, H1. Ni 15 minit punya BB low. Yang saya marking ni semua BB low punya area. So dekat contoh eh kita tengok market sekarang ni dalam keadaan daily uptrend. So kat mana kita nak buy? Area buy kita kat mana? Dekat BB low kat H1. Okay, yang saya tanda ni. Okay, kita buka H4. Nampak? H4. Ha, yang ni H1 punya. H1 punya. H4 ni H1. Kita buka H1. Sorry, kita tukar color. Ha. Alamak, jangan conteng please. Okay, yang pink ni yang kat H1 punya BB low. H1 punya area. So, sebab saya saya pesan tadi jangan entry guna Bollinger band. Bollinger band ni indicator untuk trend. Okey, ini area uh, area area BB low. Area BB low. H1. H1. Ni H1 area. Ha ni ada lagi satu terlupa nak marking tadi. Ini saya marking. Area BB low. Ha, yang terbaru ni pun area B below. yang malam tu dia turun so boleh lah boleh combine boleh apa boleh kita guna boleh gunakan untuk guide kita dalam trading ini h1 yang latest kat depan tu so h4 tak ada ha dia retrace sampai kat h1 okey kita tengok ah ha. kita tengok Okey contoh ah. Market dalam keadaan uptrend Start daripada ni ah, line ni, vertical line ni. Semak king. Der dekat daily dah break mid BB. So market dalam keadaan uptrend. So kat mana kita nak buy, nak tunggu buy? Dekat low BB H4 tadilah. Low BB H4, low BB H4, low BB H4, low BB H4, low BB H4. So area sini gunalah ilmu SND yang kita ada tadi. Nampak tak? Okey, maximum market dalam okey, situasi GU eh, dalam keadaan uptrend. So market ni sampai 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 satu-satu tahap dia akan retrace. Kat mana maksimum dia buat retracement kalau menggunakan Bollinger Band. Okey, kita pergi ke time frame yang lebih kecil. Maximum dia price akan buat retracement. Tengok kat baby low. Okey, daripada sini. Okey, kita start daripada awal. Lah. Dia hit baby low. Dia naik. Memang tak boleh pergi ataupun ada apa? Ada uh, supply area ataupun ada resistance. Dia turun bb low balik. naik sampai satu tahap maksimum tak boleh retrace cari bb low dulu baru dia boleh enjot enjot sampai satu tahap tak boleh retrace balik cari bb low dulu dia akan enjot sampai satu tahap tak boleh tengok selagi tak hit bb low dia tak naik dia hit bb low dia boleh naik banyak situasi ni sama dekat uh, EU eh sama dekat euro usd dia dah hit be below ni dah boleh lompat jauh sebenarnya momentum dia. Nak nak sekarang ni dekat H4 daily, weekly, monthly sehala. Semua uptrend. Okay, just your opinion, opinion untuk tuan Geo trend. Uptrend sampai ke mana? Tuan, dia akan buat reversal. Okay, kalau menggunakan Bollinger Band ni boleh ke band ni untuk uh, untuk untuk trend eh. Overall dia sangat-sangat strong sebenarnya. Sangat-sangat strong. Cuma sekarang ni dia monthly punya ni. Dia dah ada dekat apa? Monthly punya uh, supply. Uh, tapi saya lah. Saya apa yang saya nampak GU EU, EU ni jauh terbang untuk untuk apa untuk long term jauh sangat-sangat. Mungkin mungkin ada retracement tapi uh, kita trend kita ada kita ada uh, mid term, kita ada long term. Boleh boleh setting share setting BBMA. <laughs> Lama ai. Soalan cepat mas ni. Eh. Saya saya tahu BBMA tapi saya tak guna BBMA. Ha, saya tak guna BBMA. <laughs> tapi BBMA tu saya tahulah. <laughs> Okay. Okay, cara nak guna BB lagi satu eh. Uh, okay, nak tahu trend tu masih trending ataupun uh, dah uh, dah apa dah dah kekuatan tu dah tak ada. Okay, nak entry BB ni harus tunggu BB mendata. Ah, BB mendata. Ya. Kat sini Okay. Bibi mendata. Uh, mana bibi mendata. Uh, bibi mendata. Mana kat situ akan ada strong SNR. Uh, Okey, uh, Bibi mendata. Waktu bibi macam ni jangan entry eh. Tengah strong eh. Terlalu strong. Bagi dia mendata. Dia lurus. Dia dah kecut sikitlah. lah. Mana volume tu dah tak ada. Okay. Go cikgu sebab saya masih floating lagi untuk sell. Oh, goal. Goal ha? lah. Goal. Okay, goal. Goal daily. Goal daily terlalu strong untuk naik. Weekly pun dah break ah. Eh. Weekly dah break. Oh, sorry, monthly. Monthly tak berberapa. ada tinggal ini dah 29, 29. Ada dua hari lagi eh, ya, untuk close candle monthly ni. Seandainya monthly ni berjaya beat uh, open candle sebelum ni. Maksudnya bukan uh, candle kena merah ni. Bukan yang bulan lepas. Lah. Ha. So next month ada potensi market naik lagi. ya. Tu untuk monthly. Untuk weekly. Okay. Weekly pun sama. Untuk daily, daily ni sebenarnya saya minggu lepas saya ada share goal silap daily ni. Daily ni kat sini, kat sini. Okay, daily. Untuk buy. Ha, ah, tu je, kita guna apa, kita guna... Guna MT4 ni je paling besar saya boleh buka chat. Tak boleh nak zoom lagi dah kalau trading view kita boleh besarkan lagi ni. Ha, so untuk okey dia macam ni. Okey. Semakin eh. Semakin gol. Untuk daily. Okay, kenapa last week kita buy kat sini? Okay. Okay, okay ni daily candle lah. So, candle air berapa bulan eh? Candle uh, 25 hari, hari bulan dah break, dah ada new high. New high, okay. Hi, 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 hello. Hai hai. Ini error ni powerful eh. Ni hidden lah. Ada hidden kat sini. Low dia dah boleh break low sebelah tapi dia terus naik. Okay. Hai hello. Hai hai. Okay, so price Okey. <coughs> yang 25 hari bulan eh, yang 25 hari bulan candle 25 hari bulan 5 ni. Dia dah break, dia dah buat break high-high yang sebelum ni. Pada yang ni yang paling tinggi 19 hari bulan. Bermakna dia dah breakout. Dia dah breakout. So, kita akan tunggu buy selagi kat dalam candle ni. Okey, okay. ini kan 19 hari bulan. Okey, 19 hari bulan. 20, 21, 22, 3 hari ni market sideways dekat daily. So, uh, 25 hari bulan ni candle ni dah break. Bila dah break je, kita akan tunggu dekat demand. ini ha, demand kita. Tadi Afiq ada ajar tadi. Cara nak draw demand kan. Okay, daripada open ke close. Ha, so area ni kita akan tunggu buy lah. Ha, so ni yang siapa yang ada buy tu ya. 28 hari bulan. Ha, siapa yang buy ni memang Ha, baiklah. Okey. So untuk gold ni saya recommend ha. Saya recommend cari peluang buy sahaja. Kat mana nak buy? Ini eh gold ni untuk daily. Saya tengok kat daily lah. Ha. Saya lebih suka daily. Paling kurang pun insyaAllah akan naik dekat high yang sebelum ni. Goal ni. Okay. So bila naik dekat high yang sebelum ni. Bagi dia breakout dulu. Dia buat high-high. Bila dah buat high-high ni. Zone untuk kita tunggu buy balik. Sampai mana tu. Kita analisa lah minggu depan nanti. Tengok macam mana nanti tapi untuk kita buy, kita fokus buy sekarang ni. Cari dekat demand lah. Tunggu dekat demand, kita buy. Dekat demand, kita buy untuk gold. kalau minggu monthly punya candle boleh break ni. Eh. Ha, yang tu. Dua hari lagi ni. Tak lama. tak lama ni. Okey, Ya, dia dah habis dia punya retracement. 161.8 eh. So biasa dah habis uh, retracement eh. Retrace ah, huh? retrace. Ah, uh, ambil gas lah. Bahasa senang ha. Kenapa Dia, dia ambil gas balik ha, Dia dapat dah Dah habis retrace dia, dia lompat balik ha. So ini point buy Sangat-sangat cantik Sama juga EU ha. Sama juga EU Malam tadi Yang saya buy lagi Shelley tu EU EU Okey EU yang Saya buy lagi Shelley Okey Okey. Run oh, 161.8. Ha ini yang saya buy sekali you dah. So kena combine lah. Kat sini pun ada demand. Cikgu boleh tarik FIBO untuk TP. Ya boleh. Biasa TP untuk fibo a uh, 161, 261 ataupun 423. Tuan gerak dulu ada hal sikit. Terima kasih kongsi ilmu. Sama-sama. Sila-sila. Sila Tuan Wazir Azamin Adli, ya boleh-boleh, boleh. Boleh, boleh. Ha, boleh tarik fibo untuk TP. Kalau kat gol, kat gol aku tak berani nak masuk. Kalau untung memang padu. Kalau tak kena mau habis rokok sekotak. <laughs> Hati saya setuju, saya setuju. Ah, uh, ya setuju. Cek gua tarik fibo. Macam mana? Nak tarik fibo ni swing high, swing low, swing low, swing high. Okey, sekarang ni swing low. Kita nak check. Okey, kita nak check. Nak check mak ni apa contoh eh ni kenaikan harga lama hitam lah pula okey ni kenaikan harga harga turun retrace sorry harga turun sebab apa ini dipanggil retrace okey ini h1 kita tengok trend kat daily strong up weekly masih dalam keadaan strong uptrend dan monthly pun dalam keadaan strong uptrend. So monthly, weekly, daily ni pun dalam keadaan strong uptrend. So bila ada penurunan dekat time frame kecil, ini dipanggil retrace. So FIBO ke atas ni, nama dia FIBO retracement. So kita tariklah, check berapa peratus dia nak retrace. Daripada swing low, kita tarik daripada swing low. Okay, maksudnya level 100 tu dekat bawah. Ke swing high. Okay. Swing low, swing high. Ini swing low. Okay, swing high. Ha, oh, maksudnya paling senang ah uh, level 100 ni kat bawah lah untuk check retrace. So kebiasaannya kebiasaannya price akan retrace dekat level 61.8. Yang ni sama macam Iket hari tu kalau tak silap. Ha Iket pun 61.8 cuma next week tu dia dah sampai 61.8 dia naik separuh baru kita start entry. Naik dalam satu peak lebih. Ha ikat itu. Okey. So ni untuk check retrace ah, ha? untuk check retrace. 61.8 786. Ya eh, yang standard tak ada 786. 886 ni standard Uh, FIBO standard setting dia tak ada dia ada 61.8 50 38 23 0 dia tak ada ini saya tambah sebab bila uh, saya tambah sebab saya guna harmonic pattern. Ha, contoh dekat uh, saya ada share, saya ada share dekat apa eh? Ha, bila harmonic pattern kita kena ada level. 786 88.6 untuk harmonic pattern lah. Untuk apa? Untuk bat bat pattern, gutly pattern, uh, butterfly, crab. Ah uh, pattern-pattern macam tu uh, AN lah. AN minggu depan kita tunggu dekat 786 yang saya bagi tu. Ada saya share dekat ni. Belum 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 apa belum hit lagi. Ajah live trade sekali cikgu. Yo ah yo bosku. <laughs> bosku yo. Ah uh, dekat ni beres-beres kita aja ni. <laughs> Tuan, saya leave dulu. Ada hal sikit. Okey, okay, Tuan Azam. Beres-beres. InsyaAllah kita jumpa lain kali. Tuan Syam Time frame berapa cikgu? Time frame yang sekarang ni Sekarang ni kat H1 Kat uh, H4 dia macam ni ha, Ni H4 Ngam-ngam 61.8 Dia naik Ya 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 Ya, yeah, ngam-ngam 61.8 lah. Betul-betul ha. dia hit dia naik. Okay, so combine lah. Combine. Ni kan area apa? Area apa? Area demand. Kat sini kita ada demand eh. Demand zone. So kita combine. Saya-saya combine dengan matching dua-dua ni. Ha, saya masuklah. Kat situ ada SND. Level-level FIBO ni adalah support resistance. Kenapa TP, take, take, apa, take profit ataupun pending order ataupun entry kita semua dekat level-level FIBO ni. Ha, sebab level FIBO ni adalah SNR. Sebab kita buy kat situ. Take profit pun kat situ. Ini EU eh. EU you paling kurang ni cerita dia untuk apa untuk long term ah eh. ha, ni saya punya target 2 3 2 2 ataupun tembus lagi ke 2 3 9 8 ha, mungkin dia akan buat macam ni ada ada rejection then sambung dekat sini 2398 eh berapa pip lebih kurang 200 pip lagi tapi dia bukan bukan kata naik terus mungkin take time dah seminggu ataupun dua minggu ah ha okey Okey, okay. ada soalan lagi ke? Oh banyak kat bawah. Dia check dekat zoom ni. Dia dia tak automatic scroll eh. Nak kena scroll manual. Saya ingatkan dah dah tak ada soalan tadi. Rupanya ada ingat bawah ni. Kalau swing height to low cara tarik macam mana? Swing height to low cara tarik dia terbalikkan je. Okey. Ni market dalam keadaan uptrend. Kita nak check berapa peratus dia punya entry uh, apa? Retracement. So tarik swing low kepada swing high. Berbeza dalam keadaan downtrend. Ni retracement ah. Uh. Ini retracement retracement dekat H4. Tetapi dekat H1 ke bawah ataupun ah uh, 30 minit dalam keadaan downtrend. Okey, yang ni retracement uh, market uptrend kita nak check retrace ni market downtrend kita nak check retrace tarik daripada swing high kepada swing low ke sini ha, so ni level-level retrace ha, terbalik ya ha, tadi swing low ke swing high untuk downtrend swing high ke swing low untuk swing ni position yang kita open tu nak hold berapa lama dia dari segi timing ni kita tak tak boleh nak cakap lah saya pun tak berani nak cakap berapa lama kita hold. Oh maksudnya untuk swing ni berapa lama position swing ni? Okey um, melebihi okey tiga hari tiga hari seminggu ataupun ada yang swing sampai sebulan pun ada Ambil sokong, aja live trade sungguh. Okey kalau kalau apa kalau kalau sebelum Uh, COVID tu memang boleh katakan setiap malam saya share kita buat live trade sebenarnya. Uh, Jani Liasnawi Nawi, Cip. <laughs> Baru nampak malam ni. <laughs> oh no, tiap tak malam share sebelum ni. Eh. <laughs> Zilil, Allahu, akhirnya jelas pasal FIBO. Lama dah nak cari ilmu ni. Alhamdulillah. Sias yes, Tuan Fuad, saya Tuan Fuad aja memang clear Tak ada kedekut uh, Saya Fendi Eh suka lah Fendi <laughs> Pandai dia bergurau <laughs> Kalau swing high Low cara tarik macam mana Kalau swing high low Cara tarik Fibo ni High dengan low Contoh, eh? Contoh kalau kat sini Kat sini Dengan yang ini kat sini dengan yang atas yang paling tinggi swing high high and low uh, gear dulu tuan yang share ilmu Okey. beres-beres betul sangat jelas ilmu yang diberi cikgu tolong tengokkan ACAD time frame berapa yang sesuai untuk set up FIBO daily time frame semua time frame boleh tarik FIBO Ha, semua boleh tarik fibo sebab apa sebab ke, bila ada harga akan ada retracement so fibo ni kita kita letak okey letak mouse kat android yang tak ada eh letak mouse dekat ikon fibo dia akan keluar kat situ draw fibo retracement untuk check retrace untuk check retrace harga so dekat time frame 15 pun ada retracement dekat 5 minit pun ada retracement. Dekat 1 minit pun ada retracement. Semua time frame sesuai untuk tarik fibo, tapi kalau boleh 1 minit tu elaklah. Minit ke 5 minit tu janganlah kecil sangat kan. 15 minit boleh tarik fibo. Contohnya kita buka time frame 15 minit. Pun boleh tarik fibo. <coughs> Ha, ni okay, contoh. Market up. Retrace. Berapa peratus? Tarik. Swing high ke? Swing low. So, 7, 8, 8, 6. Kenapa saya suka tunggu kat sini sebenarnya? Entry. Sebab bila kat sini, risiko kita kecil. Stock loss kita wajib dekat 100 ataupun tambahlah. 5 pip ataupun 10 pip. Insta loss. Insta loss. Okay. okay. Ini stop loss. TP 161. Contohlah kita entry dekat 78 lah. So 52 pip. Okay. Stop loss. Kalau daripada 100 ni cuma 8 pip eh. Okay 8 pip. TP 161. Ni ini saya dah combine eh. Fibu tu jadi satu. Ini sebenarnya kat sini ni 161. Ni 27 ni tak ada. Dia 161, 261. So minimum TP 161. So kat sini take profit. Ha, dengan entry 52 pip. Stop loss 8 pip. 79.8 pip lah. Okay. So risk and reward tu. Risiko, risiko kita 8 pip. Reward kita 56 pip. So berapa kali ganda kat situ? Banyak kali ganda. So saya suka kat sini. Cuma setup tu agak lama. Agak lama. Tapi kalau keluar. Kalau first setup ni kena stop loss pun tak apa. Second setup kena stop loss pun tak apa. Kecil. Sekali kena tipi dia dah cover sampai 5-6 kali ganda balik lah. Kenapa tak ambil 19.57? Eh, Oh ni dah lama eh. Oh, banyak ni. Aduh eh. Okay lah. Zaidi Rusli. Di. Oh, handsome by Wendy malam ni. Sorry. Nampak ada call tadi. Tak, tak boleh nak jawab eh. <laughs> Face to face ke yo, face to face ke live trade. Ah, uh, Barry, thank you so much. Memang jelas pasal Fibo, tuan. Face to face ke live trade. Yo, not live trade pun boleh yo. Ah, uh, apa nak no, I live trade tak boleh lah. Satu boleh, nak start ke tu boleh. Nak buat profit banyak sikit. Buat buy sama. Handsome apa ni malam ni Zahidul Rusli. Sorry ni tak, tak boleh nak jawab kau. Nampak kau masuk tadi. Uh, okay. Cikgu nak tarik Fibo ni kena tarik yang paling tinggi ke rendah. Kat rendah ke SNR. High and low je. Mazlan. Tarik Fibo high and low. Macam mana nak combine Fibo. Saya tak faham sangat. Nanti kita kita buat uh, minggu depan. Jadi kalau kita masuk 1.618 kita turun lagi kita boleh ya kalau nak layer boleh layer dekat level-level eh. Yeah. Nak layer ni jangan layer suka-suka eh. Ni buy satu. Turun lagi buy buy carilah dekat apa dekat area support untuk entry untuk tambah buy. Bukan main tambah aja sebab lepas tu dia tetap akan naik. Nak kata tetap akan naik tu taklah. Ha uh saya tak berani nak cakap tetap akan naik. Ah, ha, yang tetap, yang pastinya stop loss tu kena letak. Stop loss kita kecil je eh, kat bawah ni. Tak besar. Kecil sangat-sangat. Awang Riza, thank you ilmu, thank you ilmunya. Welcome. India apa yang tuan guna selain Bollinger Band dan Fibo MA. MA pun ada. Saya guna MA200. MA yang strong. Ah. Eh. Uh, KMA 50, MA20. Okay. Okay. Dah pukul sebelas setengah lah. Ui. Tak perasan dah ha? Dah satu jam lah. Ha? Okay lah. So, uh, setakat ni dah luluh kita malam ni. Terima kasih lah. Siapa yang join daripada awal tadi sampai sekarang. Awal tadi start pukul sembilan eh. Sembilan. Dua jam setengah malam ni. Lama tu. <laughs> Azila nanti ajar elevate pula elevate pula insyaallah insyaallah thank you sama-sama boleh combine macam-macam indicator untuk confirmation ya yeah, betul Mary indicator ni untuk confirmation jangan letak kat depan ah eh. untuk confirmation ah eh. untuk support contoh kita dah buat SNR SND apa semua then kita applykan indicator untuk confirmation lagi banyak confirmation lagi bagus sebenarnya banyak sebab kita entry Okey, terima kasih semua. Uh, setakat ni saja untuk malam ni, minggu ni dan terima kasih banyak-banyak juga untuk Afiq tadi yang berkongsi ilmu tu. Uh, Okey, sama-sama semua insya-Allah minggu depan kita jumpa lagi. Hati-hati. Ah -hati. uh, dua hari lagi nak start dah lockdown ni. So, barang-barang rumah dah standby ke? Uh, Okey, sama-sama Fauzi, Mi, Hekal, ini Muhammad Fitri sama-sama insya-Allah minggu depan kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.